Laut, Alhamdulillah berbagai macam-macam soalan yang dikemukakan, disoalkan dan seterusnya telah mengajar di Ubat Taring Mahat Madrasah yang tertua di Hadramaut di Tarim yang mencecah 130 tahun dan beliau sendiri telah mengajar di sana selama 30 tahun 20 tahun ataupun 30 tahun semenjak itulah beliau berkecimpung sejak umur 30 tahun dalam bidang mufti. Alhamdulillah kita dapat sama-sama bawa ke Malaysia sebagai rencana dakwah beliau ke Malaysia ini. Alhamdulillah sampai ke Mahat Tahfiz Darufufi. Alhamdulillah dapat sama-sama kita berkongsi dan juga mendapat barakah dan syafaat beliau insyaAllah sebagai syafaat kita di akhirat itu insyaAllah. Itu sebagai berita beliau, insyaAllah kita teruskan. InsyaAllah ingin kita teruskan pada malam ini insyaAllah tentang al-aqidah dan al-adhiyah. InsyaAllah kalau yang terpaksa dengan kurang. Isyarah al-adhiyah kali. Okey, terima kasih. Ana bakra. بسم الله الرحمن الرحيم باب الأضحية هي سنة مؤكدة لا تجب إلا بالنبي وبقوله هذه أضحية أو جعلتها أضحية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد نشرح لكم ما يتعلق بالأضحية هذه تعتبر هي سنة مؤكدة فالأصل في قوله تعالى فصل لربك وانحر والنبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين وهي سنة كفاية إذا كان قام بها البعض سقط الطلب عن الباقيين بمعنى سقط الطلب عن الباقيين يعني لا يثابون ثم هذه الأضحية لها وقت ولها نوع من الحيوانات ولها زمن حدده الشارع يدخل وقت الأضحية هذا بليلة بعد العيد إذا ارتفعت الشمس كدر رمح ويستمر إلى أيام التشريق أيام التشريق الحادي عشر والثاني عشر والثالث عشر هذا في مذهب الإمام الشافعي أما عند بعض الأئمة عندهم يوم التشريق يومين فقط Alhamdulillah, syukur beliau Syekh memberikan syukur kepada Allah SWT kerana kita bertemu pada malam ini dan selawat dan salam ke atas junjungan besar Rasulullah SAW dan insyaAllah beliau kita akan mencarangkan menerjemahkan membahas kepada malam ini tentang ibadah kurban insyaAllah dan berlandaskan Al-Quran sebagaimana disebutkan di dalam Al-Quran pasal Al-Quran wanhar wanhar katanya beliau sebagai ibadah kurban dan ibadah kurban ini hukumnya sunat kifayah kata beliau dan tanggungjawab kalau seseorang melakukan ibadah kurban dia di dalam satu keluarga maka sudah jatuh tanggungjawab yang lain dan sudah terlepas daripada tanggungjawab yang ahli keluarga yang lain kalau seorang yang melakukan maka ahli keluarga yang lain maka tidaklah disunatkan lagi maka jatuh daripada tanggungjawab sunat kepada dan dalam korban ini terbagi kepada dua ada waktu dan juga bentuk jenis haiwan yang kita korbankan yang pertama kata beliau waktu kita melakukan korban ibadah korban itu bermula daripada Lailatul Aid Qadrul Rahmain itu ketika mana terbitnya matahari sekadar panjangnya lebih sampai bermulanya daripada terbitnya matahari sekadar tingginya lebih sampai kepada ayam tasyrik tiga hari selepas hari raya. Thumma hadhihi al-adhiyah tusan likulli shakhs malak min al-mal قدر ما ينفقه يوم العيد وليلته وثلاث أيام التشريق إذا ملك من هذا المال
سنة له أن يضحي، هذا معنى القادر. فمعنى القادر على الأضحية من هو؟ الذي يملك ماله قدر العيد ويوم له ويومها وقدرة أيام له التشريك، لأن هذه أيام عيد. فإذا كان شخص ما عنده مال فهذا ثلاثة أيام والأربع يوم العيد ما يسن له الأضحية، ولكن إذا فعلها يجوز. لكن يستحب هذا الشخص إذا ملك يوم العيد نفقة ونفقة الثلاثة أيام وكل ما تلزمه نفقته، هذا يسن له أن يضحي. Bagi mereka-mereka yang ada kudrah untuk melakukan korban, iaitu kudrah, kemampuan di dalam melakukan korban ini, kata beliau, bagi sesiapa yang memiliki harta, memiliki wang dan sebagainya, iaitu kadarnya kalau dia memiliki Lailatul Aid, keperluan untuk dia mempunyai wang sebanyak Lailatul Aid dan juga ayam tashrik, lebih daripada kadar itu, maka disunat bagi dia melakukan korban. Apabila kalaulah kurang daripada kadar ini, maksudnya nafkah beliau tak cukup, maka tidak disunatkan. Tapi boleh kalau hendak melakukan kerana. Thumma tusanna hadhi ala yani tizi ala dhiya qala ala syakhs ala wa ala jama'atu fard kifayah yani aqarabu. هنا كلمة الأقارب اختلفوا فيها بعض العلماء على أربع أقوال، ومنهم من بناء الخلاف على مسألة الوقف هناك، ما حكم شخص إذا وقف على أقارب زيد؟ من هم الأقارب؟ يعني أرحامه الذي من نسب ومن الرضاع، هذا معنى أقارب. هنا الكلام في الأضحية اختلفوا العلماء، وعلى كل حال الأقوال كلها يجوز العمل بها. أربع أقوال. قيل إذا كان شخص مثلاً، قيل الأقارب معنى مثلاً واحد شخص عنده 50 ولد ينفق عليهم حتى ولو يكون ليس قريب لهم، لو ضحى عنهم يكفي عنهم سنة كفاية، هذا معنى القرابة. في قول بالإنفاق واحد ينفق على جماعة، وإن لم يكن ليس مثلاً الأب واليد، وإن كانت هذه النفقة ليست واجبة، هذا في قول معنى القرابة. معنى شخص عنده فندق ينفق على جماعة ذلك يوزن يضحي عنه وعنهم، فهم يسقط الطلب عنهم الأجر ويذهبون عليه، هو يذهب الأجر عليه. هذا قول أقارب، يوز أي شخص أن يضحي عن جماعة إذا كان ينفق عليهم، هذا في قول. وفي قول آخر يجوز مثلا قرابة الميت الشخص حتى ولو كانوا بعيدين، حتى ولا ينفق عليه أقاربه، أي واحد من قرابته عمل إضحية ونوابها ثم عن اليمين يثاب هو ويسقط الطلب عنه، سواء كان من الرجال أو من النساء. وهذا وعلى كل حال كل هذه الأقوال. وفي قول القرابة الذي ينفق عليهم نفقة، يعني واجب عليهم النفقة، والمعتمد يجوز العمل بهذا الثلاثة الأقوال كذا أو الأربعة. على كل حال إذا كان شخص مثلا في بيت وخرج ونوى أضحية عنه وعن جماعته يسقط الطلب عنه، بمعنى أنهم كما يشبه الفرض الكفاية، كما صلاة الجنازة كما صلاة الجماعة، يعني هم عاد يطالبون بالأضحية بسبب أن هذا نوى عنه، لكن من حيث الثواب هم ما يثابون شيء لأنهم ما عملوا شيء، إنما هذا نوى عنه يثابه بس فقط، ويسقط الطلب عن الباقين. يقول شيخ يقول يعني siapa yang kena buat korban ini. Kata beliau, yang disebut dalam kita ahli bait, siapa yang ahli bait yang ditanggungkan, yang dipertanggungjawabkan untuk melakukan korban. Kata beliau ada empat akwal. Kata ulama ada kata beliau kata ada empat akwal ulama yang disebutkan dalam kitab. Yang pertama dan soal yang pertama kata beliau, apabila seseorang itu menanggung keperluan, tidak kira sama ada 50 orang ataupun 40 orang anak ataupun 30 orang, yang pastinya orang yang menanggung itu disunatkan melakukan adhiyah, iaitu korban. Tidak kira sama ada yang penanggung itu adalah dari korbahnya sendiri, dari ayahnya sendiri ataupun dari datuknya sendiri, tidak kira, ataupun orang lain. Yang penting kata beliau,
yang menanggung keperluan untuk keluarga beliau. Dan pendapat kedua, kata beliau, ahli keluarga, gharabah. Ahli keluarga, gharabah. Kira-kira, ini yang lebih mudah lagi, ahli keluarga yang terdekat. Maka apabila seseorang yang melakukan ibadah korban, maka terlepas daripada ahli keluarga yang lain. Dan pendapat yang ketiga, iaitu nafkah wahid, iaitu yang memberi nafkah wahid. Masalah ayah, sebagai contoh, ayah menafkahkan kepada anak-anak, maka ayah ini yang disunatkan untuk melakukan korban. Dan kata beliau, yang mendapat pahala ini adalah orang yang melakukannya itu. Orang yang melakukan korban itu yang dapat pahala. Yang selebihnya daripada ahli keluarga ini tidak mendapat pahala. Kecuali kalaulah si bagi orang yang melakukan korban ini ingin mensedekahkan pahalanya kepada ahli keluarga yang lain, maka akan dapat pahala bagi gharabah-gharabah ahli keluarga yang lain. Tapi kalau yang apabila kalau sekiranya dia tidak mensedekah pahala yang kepada orang lain, ahli qurabah dan yang lain, maka dia saja yang dapat pahala tadi. Sebab dia yang melakukan korban tersebut. Thumma hadha al-udhiyah tara tukun wajibah. Mandur tara tukun wajibah. Tara tukun mandura wa tara tukun maj'ula. Idha qala hadhi udhiyati tasir hadhi wajibah. يعني حكم الواجب، بمعنى أنه يجب عليه يعطيها الفقراء، ولا يذل أن يأكل منها ولا يبيع، إنما يعطيها الفقراء، ها؟ وتكون محرمة عليه. هذا معنى الواجب. النوع الثاني المنذورة. المنذورة هذه يقول نذرت لله إضحية، تارة يعينها وتارة تكون في الذمة. تارة يقول نذرت لله أن أضحي، هذه ضحية منذورة، حكمها حكم الواجب، بمعنى أنه لا يوزل أكل منها ويوزل يتصدق بها على ويجب عليه يتصدق بها على الفقراء، يعني حكمها حكم الواجب كما الزكاة وغيرها. المسألة الثالثة المجعولة، قال جعلت هذه أضحية، هذه يقولونها بالجعل بكلمة جعالة، هذا الجعل بمعنى حكمها حكم الواجبة. هذه ثلاث مسائل متشابهة، الواجبة والمنذورة والمجعولة بالنذر. حكمها إنها واجبة ولا يجوز الأكل منها، ولا يجوز للشخص أن يعطي الذباح لحم إجرة من هذا من الواجبة، ولا كذلك المنذور، ولا كذلك المنذور. ثم في صيغة الأضحية بالتريد يبرك قربان كذا باليوم كذا شيء يبرك قربان تبهجي كبدا banyak, ya, antaranya wajib, antaranya juga manzurah, dan antaranya juga maj'ulah, dan antaranya juga mandubah. Yang disebutkan Syekh pada malam ini al-wajibah. Masa bilakah terjadinya adhiyah itu wajibah? Kata beliau, jika kita melafazkan ini adalah kurban aku, apabila kita bawa kambing tu kan, ataupun kita bawa lembu, kan, orang tanya ni nak buat apa kan, kita kata ni nak buat kurban, maka jadilah wajib. Jadilah hukum dia wajib. Wajib, apabila hukum yang wajib, maka wajib memberi semua daging-daging korban itu wajib untuk kita bagi kepada fuqara yang tidak boleh makan dan haram kita makan. Apabila kita membuat adhiyah wajibah. Dan juga peringkat yang kedua, apabila kita menazar, manzurah, kata beliau, nazar tu hadhil adhiyah lillahi ta'ala. Maka hukum nazar ini sama seperti hukum al-wajibah. Sama hukumnya nazar, hukum wajibah itu sama. Maka wajib kita sedekah segala ibadah korban kita itu, dan tidak boleh makan dan haram kita memakannya. Dan yang ketiga kata beliau, maj'ulah, iaitu lafaz. Ja'antu hadhil syah lil adhiyah. Ketiga-tiga perkataan ini, wajibah, manzurah dan juga ja'altu hadhihi syah adhiyah, ketiga-tiga ini hukumnya sama kata beliau. Hukumnya kita tidak boleh makan, wajib kita mensedekahkan kepada fuqara, dan tidak boleh kita makan, haram, wajib kita sedekah kepada orang fuqara, dan tidak boleh kita memberikan daging tadi ataupun kulit dan sebagainya kepada penyembelih.
dan tidak boleh kita memberi kepada orang yang menyembelih daging korban wajib, korban nazar dan korban majmu' ini tidak boleh diberi kepada penyembelih. Amma عاد مثلا هذه مسألة دقيقة يذكرونها الفقهاء. إذا قال الشخص هذه أضحيتي، هذه خلاف فيها إذا كان شخص عامي يعني ليس فقيه، يعني لا يفرق بين هذا اللفظ، هل هو إنشاء صيغة أضحية أو وعد؟ فالفقهاء بن حيار والربلي قال إذا قال العامي هذه الغنمة أضحية، هذه أضحيتي، حتى سأل وسأل حق من هذا الشاء أو البقرة، قال هذه أضحية، خلاص تصير أضحية، ما عاد يذلو يبيعها، ما عاد يذلو، خلاص تصير بهذا اللفظ هذه أضحيتي، تصير تنتقل منه وتنتقل الملك للمن الفقراء مباشرة لأنها واي. وبعض العلماء قالوا تفصيل، إذا كان شخص مثلا عامي جاهل ما يفهم، ربما هو يقول هذه أضحية ما هو من الآن إلا إن شاء الله سأو ضحيبها أو وعد، هذا عند بعض العلماء إذا كان هذا العامي قصد ألا بالوعد ما تصير ضحية من الآن. وهذا قول من السيد عمر البصري عالم، هذا من علماء مكة، وهو إذن هو من تلامذة الشيخ بن حجر، لكن هذا قوله يحمل قول من العوام الناس الغافلين. وأما الفقيه وطالب العلم أن عندما يقول هذا البقرة ضحية، هذا اليمن أضحية، أضحيتي، هذا الشاة أضحيتي، بمجرد هذا اللفظ خلاص تصير أضحية، ما عاد يحتاج إلى إنشاء صيغة أخرى. لكن عند بعض عند الناس العوام كم من واحد ما يريد الأضحية بهذه، يوم يقول هذه ما بيت أبدي الثاني أخرى، ما يوصف دالها أخرى لأنها معينة. فعند الشيخ عمر بن بصري قول يحمل العوام إذا قال هذه أضحيتي، إذا قصد بها الوعد ما تصير أضحية الآن. إيه معنى الوعد؟ معناه يقول كأنه يقول هذه أضحية التي سأضحي بها، التي يعني وعد في المستقبل سأضحي بها، نقول هذه الصيغة ليست صيغة إنشاء في الأضحية، هذه ما تصير أضحية، ممكن يأتي بشيء أخرى غيرها، ما تتعين هذه الأضحية. وهذا القول يحمل العوام من الناس، خاصة الناس، وهذه المسائل الدقيقة في الفقه، فيحملهم قول من السيد عمر البصري قال إذا قال العامي هذه أضحيتي وقصده الوعد ما تصير أضحية، خلافا لمن حيض الرملي يقولون تصير أضحية مطلقا سواء كان من العامي أو غير من العامي. وهذا القول السيد عمر أحسن الأقوال، ويجوز تقليده، وهو من كبار العلماء الشافعية ومن تلامذة من حيض الكبار. Beliau, ada satu permasalahan yang berlaku di dalam masyarakat kita, selalu berlaku di masyarakat kita, iaitu apabila kita bawa kambing untuk melakukan korban, bila orang tanya nak buat apa tu, dan dia kata saya nak buat korban, maka menjadi itu sirah itu menjadi wajib sebab sirah itu insya, kata beliau, maka menjadi wajib dan tidak boleh kita makan. Apabila kita jadi wajib, maka tidak boleh makan, haram kita makan dan wajib mensedekahkan kepada fuqara. Tetapi permasalahan di sini, kata beliau, ada di sini dibahaskan oleh ulama, ada pendapat mengatakan iaitu sirah ini, sebutan ini bukannya insya, bukan kita nak, kita cuma nak bagi tahu, kita bukan nak, kita nak wajib untuk sebagai nazar, tidak, kita cuma nak bagi, nak janji insyaAllah, sebab yang lebihnya kita nak bagi, kita nak makan kita sendiri kan. Maka kata beliau ada yang janji dan ada yang nak menazarkan. Maka di sini ulama membahaskan, Imam Ibn Hajar dan juga Imam Rambi mengatakan itu menjadi adhiyah wajibah. Apabila kita sebut begitu, maka wajib kita sedekah. Maka ini kaul yang pertama. Dan kata beliau ada kaul yang kedua, iaitu kaul Syekh Omar Basri, kata beliau, Omar Basri iaitu ulama daripada Mekah, mengatakan dan munasib bagi orang yang awam, bagi orang masyarakat umum, kata beliau, menggunakan kaul yang kedua ini, iaitu kaul Omar Basri yang mengatakan bahasanya ini adalah janji, bukan sebagai kita nak mengatakan bahasa ini nazar, tidak, sebagai janji, dan janji tidak diwajibkan. Maka
Kata beliau, kalau Imam Omar Basri ini tidak menjadi wajib. Kalau kita mengatakan, orang tanya bila kita bawa seorang orang bawa, ini kambing nak bawa, nak buat adhiyah. Kita kata nak buat adhiyah, maka kata kemakku korban. Maka dengan lafaz itu tidak menjadikan wajib, kata Said Omar Basri. Maka kita boleh lepas itu rubung kita bagi ke orang, bagi fuqara dan lebihnya kita makan. Itu kaul yang kedua. Kata beliau, ini boleh kita gunakan, boleh kita gunakan untuk orang awam. Yang orang awam menggunakan kaul ini. Dan kebanyakan berlaku pun di Malaysia perkataan ini. Maka boleh kita memakai kaul yang kedua ini. Amma al-insan idha arada an yudhahi adh-dhahiyya ma tasir illa min thalath anwa' min al-hayawanat. Min al-ibil syart sinna an yakun 5 sinin. ومن البقر والغنم كل لا بد أن يكون سنها سنتان، ومن الضان سنة، ولكن البدنة والبقرة تجزي عنه عن 7 أنفار، والأفضل أن يكون رأس غنم أفضل من 7 من البقرة. ثم هذه الأضحية إذا أراد أن يضحي سنة للمضحي هذا أن ينوي، خاصة إذا كانت مثلا الإضحية هذه في الذمة، أما إذا كانت معينة ما عاد يشترط النية، لكنها على كل حال أن سنة أن يأتي بهذا الإضحية، وسنة أن يحضر الذبح إذا كان يمكن هو يذبح يا حبذا هو يذبح، وإلا يوكل شخص يذبح وهو يحضر له الذبح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر سيدنا فاطمة أن تحضر ضحيتها عند الذباح، ويستقبل القبلة، يقبلها القبلة ويكبر الله أكبر الله أكبر، التكبير هذا حق العيد، ويقول اللهم هذه أضحيتي تقبلها مني كما تقبلت، اللهم هذه أضحيتي عني أول، فتقبلها كما تقبلت من نبينا إبراهيم، ثم يقول اللهم هذه أضحيتي عني وعن أهل بيتي. وسنة إذا كان هو يمكن يحسن الذبح يذبح، وإلا يوكل شخص بواحد يذبح عنه، لأن يجوز شخص أن يوكل شخص في النية والذبح، لأن الوكالة تصح في كل شيء، في العبادات، في الحي، في البيع، في الطلاق، في الرهن، في كل المعاملات، في الوقف، إلا في الصلاة ما صح التوكيل في العبادة، لأن مقصود منها الامتحان، ولا كذلك الوكالة في الصوم، ما صح يوكل في شخص أن يصوم عنه، فهذه العبادة، ما دام الإضحية عبادة صح التوكيل في النية، يصح التوكيل في الذبح. وعلى كل حال إذا وكل شخص في نية أو في الذبح يصح، لكن سنة له الموكل هذا الشخص الذي يقوم الذي اشترى الضحية سنة له أن يحضر له هذا الضحية، لأن الدم هذا عندما ترك كلها يكون وزن عند الله عظيم. النبي صلى الله عليه وسلم قال عظموا ضحاياكم فإنهن على الصراط مطاياكم. الذي اليوم pertama, binatang-binatang yang boleh kita korban iaitu ibil, iaitu unta. Yang kedua, al-bakar, iaitu lembu. Dan seterusnya, dhan, iaitu kambing. Tiga binatang inilah yang boleh kita buat korban. Binatang-binatang lain tidak boleh nak buat korban kambing, nak buat korban ayam sebagainya, tidak boleh. Yang utamanya, kita kena gunakan kambing, unta ataupun lembu. Maka bagi unta itu yang bercecah 5 tahun, dan juga bagi lembu yang bercecah 2 tahun, dan kambing yang bercecah 1 tahun. Kambing biri bercecah 1 tahun. Bagi unta dan juga lembu boleh kita bahagi untuk 7 orang. Boleh kita bahagi untuk 7 orang, tak kira campur-campur, nak campur akikah, adhiyah sekalian, semua sekalian adhiyah pun boleh. Kan? Boleh. Untuk 7 bahagian ni kita campur-campur, dan ataupun kita buat semua untuk 7 bahagian ni adhiyah untuk 7 orang. Bagi kambing biri-biri maka untuk 1 orang sahaja. Satu orang sahaja. Dan kata beliau, kambing seekor tu lebih afdal, lebih baik kalau kita korbankan daripada kita mengorbankan 1/7 daripada baqarah, kata beliau. Dan antara sunat-sunat yang kita perlu dan kita disunatkan melakukan ketika mana kita melakukan korban, iaitu sunat kita pergi tengok
Sebenarnya kita tengok ketika mana melakukan korban. Kita tengok orang tu korban, orang tu melakukan penyembelih itu melakukan korban. Sebab ketika mana Nabi SAW, ketika mana Nabi SAW menyuruh Sayyidina Fatimah ketika melakukan korban ke buat Sayyidina Fatimah, Nabi menyuruh kepada Sayyidina Fatimah untuk melihat ketika mana penyembelihan korban berlaku. Dan disunatkan juga menghadap kiblat, kata beliau, disunatkan juga menghadap kiblat ketika mana kita melakukan sembelih dan berdoa selepas itu Allah mahazi adhiyati anni fataqabbal minni kama taqabbal Ibrahim, dan disunatkan juga mengatakan dan saya mensedekahkan sawab iaitu pahala kepada ahli keluarga yang lain. Sesnya kata beliau, dalam korban ini juga kita boleh mewakilkan kepada orang lain, iaitu boleh mewakilkan dari segi untuk menyembelih, kita wakilkan seseorang untuk menyembelih dan juga wakilkan seseorang itu untuk niat. Boleh juga kita gabungkan sekali, pagi kita wakilkan orang itu menyembelih sekali dengan niat. Boleh juga, kata beliau. Yang masalah-masalah wakil kita mewakilkan orang ni, maka dibolehkan di dalam kebanyakan bab, di dalam bab-bab fikih, bab-bab fiqah, iaitu dalam bab ijarah dan sebagainya, siapa beli dan sebagainya. Kecuali, kata beliau, kecuali dalam solat. Solat tak boleh wakil, kan? Suruh orang lain pergi solat kita, mana boleh, kan? Dan juga kita tak larat nak puasa, kita suruh orang lain banyak duit nak puasa aku, tak boleh lah, kan? Sebab benda ni bukan boleh, tidak boleh diwakilkan. Maka di dalam bab korban kita dibolehkan untuk mewakilkan kedua-dua sekali, sembelih sekali dengan niat pun boleh, kata beliau. ثم الأضاحي هذه لابد أن تكون الحيوان هذا سليم من الأمراض. اشترط أن يكون هذا الحيوان سواء جمل أو بقرة أو شاة أن لا يكون به عيب ينقص له اللحم. هناك في العيب في اللغة العربية في المبيع هناك العيب هو ما نقص العين والقيمة، يقال له عيب هناك في باب البيع. أما هنا في باب الأضحية يقال له ما ناقص اللحم، هذا يسمى عيب، أما القيمة لا. طيب، قالوا في هنا حيوانات ما يجوز الأضحية بها. الأول العمية الذي ما تشوف، هذه ما يصح أن تكون ضحية، ولا كذلك التي على عين ما يجوز أن تكون ضحية، ولا كذلك العمش بالعين. العمش هو عبارة عن دموع تنزل من العين، هذه أيضا ما تجزي. كذلك العرقة البين عرقها، العرقة هذه التي لها شيء في رجلها ضلع، هذه ما يجوز الأضحية بها. ولا كذلك المجنونة حتى الجنون في الحيوانات تمشي كذا ولا تأكل، الحيوانات كلها يأكلها وهذه تدور بس. لهذا كل هذه الأمراض، هذه الأشكال ليه كله يضعف الحيوان، هذا الأمراض تضعفه، وإذا ضعفه قل لحم، هذا يكون عيب في اللحم. هذا المجنونة ما تأكل، وإذا ما أكلت يكون جسمها نحيف. كذلك الذي ذهب مخه من الهزال، هذه كذلك ما يصح أن تضحى بها، بمعنى أنها عندهم مثلا بعض حيوانات مجاعة ماشي أمطار كثيرة نحيفة جدا، لأن الحيوان كلما قوي المخ حقه يمتلئ، العظام يمتلئ من الماء، فإذا كان ذهب عظامها مخها من الهزال هذه أيضا لا يصح أن تكون ضحية. وكثير أيضا مسائل سأذكرها لكم بعد التقييم. Dan seterusnya binatang-binatang, kata beliau, binatang-binatang yang boleh kita melakukan korban dan tidak boleh kita, kalau ada penyakit binatang itu, seekor binatang kalau ada penyakit tak boleh kita korban. Yang penyakit ini yang mengurangkan daging, penyakit yang menyebabkan kurangnya daging. Berbeza di antara baik ketika mana di dalam masalah jual beli aib ini, apabila kita kata yang kekurangan ini itu adalah yang kurang mana pasal ain wal ghimah, iaitu kurangnya pada benda itu sendiri ataupun ghimah dia berkurang, itu di dalam nilai dia berkurang.
itu di dalam buy, iaitu di dalam jual beli. Tetapi berbeza di dalam bab adhiyah, iaitu bab kurban, iaitu apa takrif dia, aib itu cacat ini apa yang mengurangkan daging, apa yang mengurangkan daging. Antaranya yang disebutkan beliau, yang pertama kata beliau adalah buta, ama. Maka buta binatang yang buta, kambing yang buta, maka tidak boleh kita buat kurban. Dan seterusnya amash, iaitu keluar sesuatu di dalam mata dan keluar air dan sebagainya, itu dipanggil amash. Dan juga tidak boleh yang menyebabkan mengurangkan daging binatang kurban tadi. Dan juga seterusnya arjak, kata beliau arjak tempang, jalan tempang-tempang dia, tempang yang terlepas daripada kumpulan dia. Kumpulan dia jalan dah jauh, hidup belakang nanti kat tempang dia. Maka yang itu tidak boleh kita buat, kita buat korban. Dan seterusnya kata beliau, menentang yang gila. Menentang yang gila, kambing yang gila ke, lembu yang gila ke, unta yang gila, maka kita tidak boleh buat, kita tidak boleh buat korban. Kata beliau, menentang pun ada gila kan. Hidup jalan sini, pening kata orang kan, pening sikap sikap dia. Kata dia, bukan kata manusia yang gila, menentang pun ada gila. Dan seterusnya kata beliau, antara menyebabkan aib juga iaitu zahaba mafuha, iaitu hilang pelincir-pelincir di dalam tulang binatang, maka menyebabkan dia menjadi kurus. Maka ini aib-aib yang menyebabkan kita tidak boleh korban. Binatang-binatang ini kita tidak boleh buat untuk korban. Kadzalik aidan ma yuz an takuna adh-dhahiya idza qata' shay' min idhnaha. بحيث القطع هذا يكون بين يعني واضح، هذا ما يجوز سواء كان قليل أو كثير، هذا في مذهب الإمام الشافعي. لكن عند بعض الأئمة إذا قطع ثلث من الإذن ما يضر القطع، ويجوز تقليد بعض الأئمة في هذه المسألة، هي مسألة إذا قطع ثلث من إذن الأضحية يجوز تقليد الغير بأن تكون أضحية في غير مذهب الإمام الشافعي، لكن بشرط أن يفهم عند بعض العلماء أيام التشريق ما هم كلهم متفقين على أن تكون 3 أيام، تكون يومين بس فقط، فلا يؤخر هذا الأضحية إلى يوم الثالث مراعاة لقول من قلد هذا الشخص. كذلك selesai kata beliau, antara penyakit yang menyebabkan aib juga iaitu terputus telinga, terputus telinga ataupun terobek telinga, bahasa bang terobek, bahasa kira yang terobek ni, ataupun terpotong telinga, iaitu di dalam mazhab Syafi'i kata beliau, maka tidak boleh kita buat korban. Tetapi kata beliau ada pendapat di dalam pendapat-pendapat a'immatus salas, iaitu mazhab yang 4 yang lain, mengatakan boleh kita membuat korban binatang yang sebelah telinga kurang daripada 1/3. 1/3 dan 3, kita tengok telinga ada besar mana, 1/3 kalau hilang 1/3, kurang daripada 1/3, maka kita boleh buat lagi korban, kata beliau. Tapi kita kena faham bahawasanya, kalau kita mengikut, boleh kita taklid, boleh kita ikut mazhab lain, tetapi kita kena faham mazhab lain itu. Kata beliau, antara mazhab yang mengatakan boleh terpotong 1/3 daripada telinga dengan syarat, kata beliau, mazhab lain itu adalah 2 hari ya, tidak 3 hari. Maksudnya 2 hari daripada ayam tashrik sahaja, hari ketiga dah tak sah. Kata beliau, kalau kita nak mengikut mazhab yang ketiga-tiga mazhab ini, maka boleh, tapi dengan syarat kena korban itu sebelum ayam tashrik ketiga. كذلك ايضا في الاذن اذا كان قطب قليل جدا ما يرى من بعد، هذا قالوا اذا ما يبين، يعني قطب قليل في الاذن جدا، بحيث انه لو كان من قريب من بعيد ما يراه، هذا قالوا يغتفر عنه. والمسألة الثالثة إذا كان الإذن لم تقطب بل شرخت بالمقص وتركت هكذا، تركت تمشي ما قطع، قصه بالمقص، قصت الإذن بالمقص لكن لم يقطب منها شيء، هذه أيضا صحيحة ويجوز الأضحية بها. كذلك أيضا إذا كان مثلا شاه خلقت بدون إذن أيضا ما يصح الضحية بها. كذلك أيضا إذا كان مثلا شاه كانت فيها أسنان ثقب ثم سقطت أسنانها، هذا تعتبر معيبة.
بخلاف الشاة التي خلقت بلا أسنان أصلا، هذه تصح الأضحية بها. والأخيرة الحامل الشاة ما يجوز أن يضحى بها. الحامل في قول، وأما التي ولدت تو قريب يعني بالنفاس ممكن أن يضحى بها عند، والأحسن ترك الضحية بالحامل لأنه اللحم ما يكون غير ما أقول يعني غير لذيذ يعني. Terpotong macam sebut tadi, terpotong telinga. Tetapi kata beliau boleh kita buat korban jika terpotong telinga itu adalah sedikit yang tidak ketara. Kalau kita lihat dari jauh tidak ketara, yang itu kita tengok dari jauh tidak ketara potongan itu, tak nampak potongan itu, tak nampak bekas potongan itu, maka dibolehkan kata beliau. Dan juga kata beliau boleh juga kita buat ardiah kalau terpotong saja, terbelah, tak terputih pun dia punya telinga dia, maka boleh juga kita buat ardhiyah. Dan seterusnya tidak sah kalaulah tidak sah, ini perkara yang tidak sah, tidak boleh kita buat korban, itu apabila dia kambing itu lahir tidak ada telinga, maka tidak boleh buat korban. Kalau lahir tak ada telinga dan cacat, maka tidak boleh buat korban. Dan seterusnya kata beliau dalam masalah gigi. Ada gigi kambing ni, kita mengaji bab gigi mana. Gigi kambing ni boleh tak buat kalau dia jatuh kita buat korban? Kata beliau, gigi kalaulah masa dia lahir tu ada gigi macam kita, maka apabila dah besar jatuh, maka tu tak boleh buat korban. Tak boleh buat korban sebab ada air. Dan seterusnya, kata beliau, tapi kalaulah lahir tu memang tak ada gigi. Gigi rongoh kan. Memang gigi tak ada dari awal. Maka boleh kita buat korban. Dan seterusnya kata beliau juga, kambing ataupun lembu ataupun unta yang hamil, maka tidak boleh buat korban. Maka tidak boleh kita buat korban. Sebab binatang yang hamil ni akan menyebabkan laham dia tu, daging dia tidak sedap dan akan mengurangkan daging. وكذلك أيضا في تقسيم هذه الأضحية أن يعطونها الفقراء أهل مكة إذا كانوا، ثم الفقير هذا إذا ملك هذا الأضحية يجوز له أن يبيعها على أي شخص ويملكها ملك تام. ثم اختلف العلماء هل يجوز نقل الأضحية من بلد إلى بلد؟ المعتمد أنه ما يجوز لأنها بسوبها على مسألة الزكاة، ما دام الزكاة ما يجوز نقل الأضحية إلى بلد دون بلد هذا ما يجوز نقلها. وعند العلماء كثير آخرين يجوزون نقل الزكاة، فهي الأضحية مركبة على الزكاة، فمن يقول بجواز نقل الزكاة يقول أيضا بجواز نقل له الأضحية، ولكن المعتمد في المذهب ما يجوز نقلها. وأما إذا كان في البلد ما أحد فقراء تنقل إلى أقرب بلد، والغالب الآن الأضاحي قد تنقل إلى بلدان عندهم مجاعة في بعض البلدان، فهذا يحملهم القول الذي يقول بنقل إلى الزكاة بالقياس على مسألة الأضحية، لأن الزكاة الأضحية حكم غالب تشبه قاسوها كلها في أبوالها كلها على مسألة الزكاة، فقالوا ما يجوز نقل الأضحية بالقياس على الزكاة. وأيضاً في قول في الزكاة بالنقد، وعليه كذلك أئمة كثير. Seterusnya kata beliau, adakah boleh kita memindahkan daging korban ke tempat lain? Kata beliau, adakah boleh kita memindahkan daging korban daripada tempat kita? Kata beliau, al-mu'tamad, kata beliau, tidak boleh kita memindahkan daging korban kepada tempat lain yang jauh ataupun yang dekat. Maka kita tak boleh kena bagi kat dalam kawasan fuqara yang dalam kawasan perumahan kita. Tetapi kata beliau ada ulama lain mengatakan, ulama-ulama mazhab yang lain mengatakan boleh kita memindahkan daging korban ke luar kawasan, luar negara dan sebagainya, boleh. Kan? Boleh kita keluar daripada kawasan. Sebab apa? Kata beliau, ulama-ulama ini mengkiaskan
mengkiaskan dalam masalah korban ini, mengkiaskan dalam masalah zakat. Zakat, al-mutamad, kita tidak boleh memindahkan zakat kepada kawasan yang lain, kepada tempat yang lain. Kena bagi kepada fukara, iaitu fakir miskin di tempat kita. Tapi di dalam bab zakat, ada pendapat ulama mengatakan boleh kita pindahkan zakat kita kepada tempat yang lain. Dan ulama-ulama ini mengkiaskan juga di dalam bab tahdiyah. Sama hukumnya dalam bab korban, hukumnya boleh kita pindahkan daripada kawasan kita, sama seperti mana dalam bab zakat. ثم هذا الأضحية قالوا أن الغالب هي حكم الزكاة يكره قالوا أن يدخر شيء من الأضحية. وكذلك أيضا من مسائل متعلق بالأضحية هل الجامع بين الأضحية والعقيقة. عند بعض العلماء ما يجوز لك أن تجمع بين الأضحية والعقيقة لأن أحكامها تختلف، لأن العقيقة يجوز الأكل منها، يجوز التقسيم منها، يجوز أن تغلى أن تقسم يعني مطبوخة. الأضحية ما تجوز إلا على قول الحسن البصري، هذا له كلام قول شاب قال إنها تجوز أن تعامل كما معاملة العقيقة. العقيقة والأضحية المعتمد عند الشيخ بن حجر والرمي قالوا إنها ما تجزي له، عند الشيخ بن حجر ما تجزي الجامع بين الأضحية والعقيقة. أما عند الإمام الرمي قال إنه يجوز الجمع بينها ولأنها متقاربات في الحكم. Dan persoalan yang selanjutnya kata beliau iaitu apabila kita selepas kita melakukan korban, boleh tak kita simpan? Dan korban tu dah kita bagi dah, berikan ke makin miskin. Yang lebih dia kalau kita buat korban sunat, yang lebih dia nak simpan lah, dah 3 hari seminggu kan, boleh tak? Kata beliau makruh kalau kita nak simpan dengan korban. Dan persoalan seterusnya kata beliau, adakah boleh kita mengumpulkan, menggabungkan antara adhiyah dan juga akikah, korban dan juga kita buat akikah, boleh tak kita nak gabung sekali, dia kata, boleh tak? Kan? Kata beliau hukum, ada pendapat ulama mengatakan boleh, ada pendapat ulama mengatakan tak boleh. Antara pendapat yang mengatakan boleh, Syekh Ibn Hajar kata mengatakan tidak boleh kita menggabungkan antara adhiyah dan akikah. Dan pendapat Ibn Hajar dan Imam Rambi, Syekh Imam Rambi mengatakan boleh kita menggabungkan antara adhiyah dan juga akikah. Sebab bagi pendapat Ibn Hajar tidak boleh kita gabungkan, sebab kata beliau berbeza. Adhiyah kita kena bagi ketika mana iaitu mentah, akikah kita boleh buat kenduri, maka tidak boleh gabungkan. Tapi Imam Rambi mengatakan boleh gabungkan. Satu ekor kambing kita gabungkan antara adhiyah dan akikah. Satu ekor kambing kita gabungkan. Lembu. Kalau lembu 7 bahagian tu kita boleh gabungkan. Kalau lembu kita boleh gabungkan antara adhiyah dan akikah. Tetapi kata Imam Rambi, kita boleh gabungkan harta dalam seekor kambing. Seekor kambing kita boleh gabungkan antara adhiyah dan akikah. Tapi kalau lembu tu memang boleh. Memang ulama mengatakan boleh kita gabung sejuzuk 1/7 daripada lembu kita boleh buat akikah, adhiyah dan sebagainya. Dan yang pendapat Ibn Rabi mengatakan kita boleh gabungkan dari satu tumpuk untuk menggabungkan adhiyah dan akikah. ثم الإمام قاس بعض العلماء على الجمع بين الضحية والعقيقة مثل الجمع بين الوايب والمندوب، مثل الأغسال المندوبة والوايب. فمثلا شخص عليه جنابة وعليه جنابة غسل، أو جنابة مثلا مرة عليه جنابة غسل ثم عليه يريد أن يغتسل للجمعة مثلا، يجوز له يجمع غسل واحد بين الجمعة وبين الوايب. هذا كلام بن الرملي هكذا. والشيخ بن حيار قال لا، وهم قلنا ذاك فرق بين هذا وذاك، قال ذاك مقصود منه الطهارة وهذا ليس منه مقصود. وعلى كل حال أن الإمام الرملي يجوز هذا المسألة. ثم الإنسان يجوز له أن يوصي إذا كان عليه ضحية وايبة، سن له أن يوصي بها حتى يصح عنه غيره أن يضحي عنه. فإذا أوصى بها بالضحايا يجب على الوصي أن ينفذ هذا الضحية عنه إذا كانت وايبة. ومثل كذلك يجوز له أن يوصي له بالمندوبات. فالإنسان إذا كان مثلا فاتته أشياء ينبغي عليه أن يوصي بكل شيء عليه. وأما الحج
الوصية إذا كان مثلا حجة الإسلام هذه ما تهتر ما يوزن الإنسان أن يحج عنها حتى من غير وصية، وأما إذا كان حج التطوع لا بد منها من وصية أخرى، إذا ما أوصى بها ما يوز أن يحج التطوع عن غيره. والأحسن الإنسان أن يوصي بحجة الإسلام وحجة التطوع، لأن ربما يدركه الموت ما يستطيع حتى على حجة التطوع، وكذلك يكتب في الوصية الوصية بالناذر بالضحية بأي صدقات يوصي بها، وخاصة إذا كانت لا تزيد على الثلث، لأن الإنسان يزلو يتصرف في ماله قدر الثلث بس، الزايد الثلث ما يوصي بالوصية بالثلث، الزايد ما يوصي، ولا يستصح الوصية لوارث. Sesetengah kata beliau, dalam sambung dalam masalah yang tadi, kata beliau, bagi pendapat Ibn Hajar mengatakan dalam seekor kambing boleh, tidak boleh menggabungkan antara atiyah dan juga hakikah. Tetapi dalam pendapat Ibn Marwabi mengatakan boleh kita gabungkan antara hakikah dan juga korban. Bagi pendapat Ibn Marwabi, kata beliau, dia mengkiaskan dalam permasalahan kita mandi wajib dan juga mandi sunat. Masalah kita, kalau kita ada junub, kita mandi wajib. Pada masa sama kita nak keluar ke Jumaat, ke solat Jumaat, maka kita niat sekali mandi wajib, sekali dengan mandi solat Jumaat, maka termasuk sekali, tergabung sekali, kata beliau. Beginilah juga dalam pendapat Imam Rabi, digabung antara akikah dan riyah, menghiaskan dalam masalah kita mandi wajib dan juga mandi sunat, kata beliau, boleh gabung antara kedua-duanya sekali. Dan juga kata beliau, seperti mana solat tahiyat masjid kita gabungkan dengan solat qabliyah, ba'diyah, masuk orang dah azan, masuk sembahyang sekali campur dua tahiyat masjid sekali dengan qabliyatul zuhur masalan. Dan seterusnya kata beliau, dan seharusnya bagi kita wasiat sebelum kita mati untuk melakukan korban. Kalaulah kita wasiat itu wasiat wajib, maka wajib bagi orang yang si pewasiat yang menerima wasiat, maka wajib ditunaikan korban itu. Kalaulah wasiat sunat, maka sunat bagi si wasiat untuk melakukan ibadah korban tadi. Berbeza di dalam bab haji, kalaulah walaupun tidak wasiat, boleh seseorang itu melakukan haji badal untuk ayah beliau ataupun mak beliau yang sudah mati, boleh melakukan haji badal walaupun tidak menerima wasiat, kata beliau. Dan apabila kita melakukan wasiat, kita boleh guna daripada harta warisan 1/3 daripada harta yang sepertinggal, harta yang diwariskan 1/3 untuk kita melakukan untuk perkara-perkara yang diwasiatkan seperti tadi, korban, haji dan sebagainya. ثم يسن للحاج إذا دخل في العشر ذي الحجة سنة، إذا كان عنده ضحية أن لا يقصي من شعره ولا من أظافره ولا من لحيته حتى يذبح هذا الضحية. ليه؟ لأن الضحية هذه تغفر كل شيء، تشمل المغفرة جميع أعضاءه، شعره وأظافره. قال كان واحد في اليمن غني كبير، إذا دخل ذي الحجة ورأوه لم يزيل الشعر من وجهه يقولون هذا خلاص معه ضاحية كبيرة، هذا بدليل أنه لم يزيل شيء من شعره. ولهذا سنة إذا كان شخص أراد أن يضحي سنة يترك شعره في أيام الحجة، وشعر راسه وأظافره يتركها باقية. ليه؟ لأن هذا الضحية لما تذبح تغفر له كل ما المغفرة تعم جميع شعره وجميع ظفره. وحتى قال بعضهم إذا كان أزال شيء كأن هذا الأظافر تطالبك كأنك نقصت شيء في حقها. مثل الذي الجنابة، الشخص الذي عليه جنابة ما يجوز له أن يزيل شيء من شعره ولا من أظافره، لأن الجنابة تتعلق بشعر والظفر، فيترك هذا شعره حتى يذبح هذا الضحية. ثم قالوا الفقهاء لو كان شخص عنده 10 أضعاف
هل يترك شعاره حتى يذبح جميع الأضاحي أو يكفي ذبح ضحية واحدة؟ قالوا يكفي ذبح ضحية واحدة ثم يزيل شعره لأنه حصل له القصد بضحية واحدة. Bagi orang yang ingin melakukan ibadah korban, bagi orang yang ingin melakukan ibadah korban, maka tidak boleh bagi beliau untuk memotong segala jenis seperti mana kuku, rambut, segala jenis yang di dalam bulu-buluan dan sebagainya di dalam badan, maka tidak boleh dia potong. Bukan tidak boleh, kata tak boleh. Maka sunat kita untuk kita potong tu lepas kita melakukan korban. Sebab apa dia kata beliau? Kata beliau, sebab apabila kita tidak memotong sesuatu buluan, juga kuku dan sebagainya, apabila kita melakukan korban, iaitu mencakupi semua seluruh badan kita, diampunkan dosa kita dan anggota semua seluruh badan. Apabila kita melakukan korban ni, maka diampunkan seluruh badan. Tapi kalau kita memotong sebelum kita melakukan korban, maka terlepas daripada keampunan tadi. Kata beliau, kalaulah kita potong sebelum kita melakukan korban, di akhir nanti akan dituntut oleh tadi. So, contoh kita potong kuku, maka kuku ni akan tuntut kepada nanti di akhir nanti. Sebab orang potong sebelum melakukan korban. Kan? Sama juga rambut, sama juga bulu-bulu yang lain. Kan? Disunatkan kita sampai Zulhijjah, sebelum Zulhijjah baru kita potong. Kata beliau, sama juga hukumnya ketika mana seseorang itu berjunub. Ketika mana orang itu dalam keadaan junub, maka apabila dia tidak boleh memotong sesuatu di dalam badannya, dia juga memotong bulu-buluan di dalam badannya sebelum dia mandi. Begitu juga hukumnya di dalam masalah memotong kuku sebelum kita melakukan korban. Sama juga seperti yang junub. Nanti di akhirat nanti kalau kita memotong kuku dan memotong rambut dan sebagainya, maka di akhirat nanti dipertanggungjawabkan, dituntut oleh kuku dan sebagainya yang mana kita potong sebelum kita melakukan mandi junub dan juga sebelum kita melakukan adiyah, dituntut di dalam bila akhirat nanti. Thumma qala al-fuqaha ma hukm law mathalan shakhs nadhar bi adhiyah ma'ibah al-mu'tamad annaha ma tujuz, yani ma'ibah مثلا عمياء قال نضحي بهذا الشاه، هذه يلزم ذبحها ولا تكون مقام له المعيبه. اما اذا كان مثلا شخص نذر باضحيه لكنها سليمه ثم تعيبت، ان كان مثلا في تقصير من جهته هذا يضمنها، واذا كان ما في تقصير يصح الضحيه بها وتجزيه عن الضحيه. ومثله كذلك لو عين ضحية ثم تلفت من غير تقصير ما يلزمه شيء. أما هذه ثلاث مسائل، ما حكم المسألة إذا نذر بضحية معيبة؟ مثلا قلنا الضحية التي يزالت إذنها ما يصح الضحية بها، العورة ما يصح الضحية بها. لو شخص قال نويت هذه الضحية، إيش حكمها؟ يكون هذه أولا تلزم ذبحها، لكن لا تقوم مقام له، ما تكون ضحية، تعتبر كأنها شاة لكنه واجب عليه ذبحها. أما المسألة الثانية، لو قال جعل هذه نذر بهذه الضحية، هذه ضحية سليمة ما بها عيب ثم حصل بها عيب، إن كان من تقصير من جهته، مثلا حصل بها هزال، حصل بها مرض، يعني ما تلافاها، نقول هذا يضمنها إذا ماتت، يضمنها إذا ماتت، وعلى قيمته أغلى قيمة من حين الموت إلى حين إلى يوم الأضحية، إلى آخر إلى يوم الأضحية، يعني يجيب شاة بدلها سليمة. هذه في صورة إذا كانت تعيبت بعيب ويمكنه أن يتداركه من عنده. أما إذا مثلا تعيبت بعيب جاء لها مرض مباشرة وماتت ولا يمكنه مثلا يعالية أو شيء، هذا ما في عليه شيء ولا يلزمه شيء. هذا ثلاث المسائل. Biasanya kita beliau, kalau kita potong kuku, bolehlah kalau kita buat 10 ekor korban misalnya. Tadi kita tak boleh sampai kita korban baru boleh potong kuku. Kata beliau, bolehlah kalau kita buat 10 ekor, kita nak lepas kita buat korban seekor, kita nak buat 10 ekor. Dan kita buat, kita kena perhabis-perhabis semua 10 ekor baru boleh kita potong, ataupun lepas kita korban seekor bolehlah kita potong
buku dan sebagainya. Kata beliau, selepas kita korban seekor, dah boleh kita memotong kuku dan sebagainya, memotong rambut dan sebagainya. Dah boleh, tidak perlu menunggu sampai 10-10 ekor yang kita nak buat, nak berkorban tadi. Dan seterusnya, kata beliau, nazar, masalah nazar. Kata beliau, ada tiga masalah yang dalam masalah nazar ni. Kalaulah kita niat dari awal kita menazarkan, memang kita nazar nak buat korban, binatang tu dah cacat. Kita dah, dari awal pun memang binatang dah cacat, kita nazarkan lah. Saya nak buat korban ni dengan binatang ni, dengan kambing ni, memang kambing tu cacat. Maka kata beliau tidak sah. Kata beliau tidak sah. Sebab dari awal lagi dah kita menazarkan benda yang cacat ini tidak sah. Dan masalah kedua, kata beliau, binatang tu sihat kemudian menjadi cacat. Itu ada tafsir, ada lagi perincian. Iaitu kalaulah ketika mana kita nazar tu sihat kemudian menjadi cacat disebabkan kita sendiri, kita yang bagi cacat, maka kita kena ganti balik yang lain. Dan juga kita kena ganti yang paling mahal, yang paling mahal ketika mana ketika itu. Daripada waktu cacat sampai waktu kita nak sembelih, mana kambing yang lebih korban yang lebih mahal, kita kena ganti balik. Itu kalau kita sengaja. Tapi kalau kita tak sengaja, dia mati sendiri ataupun dia cacat sendiri, maka boleh kita korbankan menggunakan kambing tadi. Dan masalah yang ketiga, kata beliau, masalah yang ketiga, kalau kita tentukan korban, tiba-tiba kami itu mati sendiri, maka macam tadilah, maka tidak perlu kita ganti balik kambing yang lain ataupun korban-korban yang lain. Sama. المسألة الأخيرة ما يتعلق بالأضحية، الأضحية المندوبة. هذه الأضحية المندوبة يجب أن يتصدق منها بقدر شيء له وقع، مثلا رطل أو نصف كيلو لحم يتصدق منها، والباقي يجوز له الأكل أو يعطي أي شخص آخر. يجب أن يتصدق من هذه الأضحية ولو قليل من اللحم، ويجوز أن يخرج من هذا اللحم حتى من أضحية أخرى، يعني للمعون أضحية أخرى أو من حيوان آخر. هذا عند الشيخ بن حجر، يعني هذه مسألة، إذا قال هذه سنة أضحيته، هذه ليست واجبة عليه يتصدق بها كلها، بل يتصدق بشيء منها، ويكفي حتى نص كيلو، كيلو، والأفضل أن يكون بثلث أحسن. لكن ما يشترط أن يتصدق من نفس هذا الشيء، ممكن من لحم آخر. Hakada atamadu isyak menhayat zakara wal ustaz. Dan seterusnya, kata beliau, adhiyah mandubah, perbahasan dalam masalah korban sunat. Bagi orang yang melakukan korban sunat, disunatkan kita bagi 1/3, kata beliau. Dan sekurang-kurangnya, kata beliau, segadan lukmah yang memberi kenyang kepada fakir miskin. Walaupun 1 kilo, 2 kilo, bagi yang boleh sekadar mengenyangkan kepada fakir miskin. Maka sekadar itu dah cukup untuk terlepas kita daripada wajib kita bagi. Kalau kita, walaupun kita buat korban sunat, wajib kita bagi, kita kena sedekah juga sekadar lukmah yang mengenyangkan kegorok dan fakir dan miskin. Kalau kita nak bagi 1/3, itu lebih bagus, itu sunat. Dan permasalahan yang seterusnya, kata beliau, yang selebihnya tadi kita bagi ke orang fakir, kita bagi lemah atau musulus, yang sebaiknya kita boleh makan jaring, boleh buat menu, nak makan jaring dan sebagainya, boleh. Dan seterusnya, permasalahan yang seterusnya, kata beliau, boleh tak kita ganti, masalah dia, boleh tak kita buat korban dengan lembu, kita dah buat korban lembu dan kita nak ganti dengan daging lain. Kita nak gantikan, kita nak pergi beli daging kat kedai-kedai mana-mana, kita dah buat korban dah kat sini. Lepas tu tengok sayang, tengok daging elok kan. Tak apa, kita beli daging lain kat luar, beli daging kat kedai ke apa-apa, nak ganti yang tu. Biar yang kita beli tu kita nak sedekah ke pakai bukura. Boleh tak, kata beliau? Kata beliau, ada pendapat ulama, iaitu Syekh Ibn Hajar di dalam kitab beliau, boleh.
kita mengambil daging lain, kita beli daging lain di kedai-kedai dan sebagainya. Kita dah buatlah korban dengan kambing. Kita buat korban daging kambing ke, lembu ke. Lepas tu kita nak beli kambing apa daging dari kedai lain, nak ganti yang lembu yang kita buat korban tadi. Boleh kata beliau. Tapi itu pendapat Syekh Ibn Hajar. Syekh Imam Rabi mengatakan tidak boleh kalau kita nak menggantikan dengan daging yang lain. Bolehlah kita pilih kan, boleh kita pilih, ada pendapat kata boleh, ada pendapat kata tak boleh. Bolehlah kita pakai, ikutlah kita nak pakai yang mana. Sama nak kata بالنسبة لليل ليس الضحية ما دامت في أيام التشريق يجوز، إلا خلاف عن بعض العلماء ما تجزي الضحية بالليل. يعتمد في مذهب الإمام الشافعي يجوز الذبح بالليل، خلافا عند بعض الأئمة ما يجوز الذبح بالليل. يعتمد ما دامه في أيام التشريق فصح الضحية به. Soalan yang pertama, kita buka soalan bagi mereka yang ingin membuka soalan. Yang hadir boleh hantar soalan dalam otak, boleh otak. Kalau boleh tanya dalam sadar lagi bolehlah. Boleh tanya tulis ataupun boleh tulis soalan, kita tanya chat. Soalan yang pertama yang dibuat oleh Ustaz, kata beliau boleh tak kita buat korban malam? Bolehlah kita melakukan korban di malam hari? Apa hukum kita melakukan korban di malam hari? Malam hari. Tak pernah orang buat. Pernah orang buat lah, Allah Alam. Perbaham ni buat lah, Allah Alam. Kata beliau, boleh tapi makruh. Melakukan abdiyah ketika waktu malam. Tetapi, tak boleh lah bulan ayam lah. Esok tu baru boleh ni. Hari tashrik lah, ayam tashrik. Maksudnya, hari raya kedua, raya ketiga, tu boleh kita buat malam tu. Buat sebelah korban. Dan kata beliau, makruh hukumnya kita buat ketika malam. Tapi ada pendapat ulama lain, ada mazhab lain mengatakan tak boleh kita buat abdiyah ketika malam. Tetapi mazhab Syafi'i, Al-Mu'taman dan Syafi'i mengatakan boleh kita buat ketika malam, korban ketika di waktu malam, tapi hukumnya makruh. Fadilatul Syekh, soalan tadi. Mata takun niyyah fi al-udhiyah? Al jadi muqarana inda dan wala au yumkin qablaha mumkin idha kanat mathalan an-niyya idha al-udhiyya idha kanat mathalan mandura aw maj'ula hadha al-ghalib sunna an takun an-niyya inda al-dhabh yani eid an-niyya sunna wa amma idha kanat ma'ayyana ma'ad yushtarat laha niyya sunna laha idha kanat ma'ayyana نذرت بهذه الأضحية خلاص تنفق عنه وتنفق عنه ويملكونها الفقراء. وأما إذا كانت في الذمة لا بد من النية والأفضل تأخيرها عند الذبح ويكفي نية الأضحية قبل الذبح كما الزكاة. السؤال الثاني كتا أستاذ bilakah kita niat melakukan korban? Bilakah niat kita untuk melakukan, bilakah niat kita nak ketika mana korban? Masa bila? Sebelum nak tak kambing ke, ketika mana sebelah kan sebagainya. Kata Syekh, jawab, ini jawab oleh Syekh. Ini terbagi kepada dua, iaitu ketika mana mandubah atau manzurah. Mandubah yang korban sunat ataupun korban wajib. Kalaulah korban sunat, kata beliau, sunat kita melakukan niat ketika mana kita sembelih. Ketika mana orang sembelih atau kita sendiri sembelih, masa itu sunat kita niat. Tapi bolehlah kita niat sebelum kita nak bawa pergi kambing ni, kita niat ni nak buat apa, nak buat korban, boleh kata beliau. Tak semestinya kena niat tu ketika mana sembelih. Kan, berdoa kita sembelih nak niat tak? Boleh sebelum tu. Niat siap-siap lepas tu hantar. Itu kalau korban sunat. Dan seterusnya kata beliau, kalaulah korban manzurah ataupun korban wajibah, korban yang kita nazar tu hari kita niat nazar. Maka dengan niat nazar tu dah tak payah niat dah. Nah, tak payah niat dah. Dengan sebab kita nazar tadi, maka sudah terluput daripada niat. Maka yang takil, maka berpindah hak kambing tadi kepada fuqara.
tapi nak niat dah ketika nak sembelih ke, nak kena bawa, tak payah sembelih. Sebab kita nazar untuk membuat korban. Ya, soal tadi, ma'akum it'amil kafir atau i'ta' kafir minal udhiyah atau al-aqiqah? Ada soal masyhur indana. Al-fasid wa? It'amil kafir. Syekh amin al-udhiyah, minal qawm al-udhiyah. بالنسبة للكافر هو الرضية تصرف فيها مصرف الفقراء، ولهذا الغني لو أعطي فيها ما يجوز له أن يبيعها، الفقير الغالب أنها تعطى للفقراء، أما الكافر ما تعطى. يجوز إطعام الكافر من لحم الأضحية. أما الإطعام نعم، الإطعام يجوز، أما إطعامه لأن الفقير يملكها ملك تام. إذا أعطيت الفقير لحم من الأضحية يجوز له يبيعها حتى على أي شخص، ويجوز له أن يتصدق بها، ويجوز له يطعمها من شاء. Soalan seterusnya, bolehkah kita bagi daging korban ke orang kafir? Ke orang kafir? Boleh tak? Seterusnya kata beliau, ini terbagi kepada dua. Ini peringkat awal kita, kalau kita bagi kepada orang Islam dulu. Apabila kita memberi kepada orang Islam, orang yang kaya, kita bagi daging korban kepada orang kaya, maka orang kaya ni boleh makan. Boleh makan daging itu, tak boleh jual. Bukan menjadi hak milik dia. Tetapi kalaulah kita bagi korban ni kepada orang miskin, maka orang miskin ni boleh jual daging korban tadi dan boleh makan ataupun boleh jual. Sebab orang miskin ni jadi hak milik dia. Dan seterusnya soalan tadi, bolehkah kita nak bagi makan kepada, nak bagi daging korban kepada kafir? Kata beliau, boleh sebahagian daripada daging korban kita bagi kepada orang kafir. Cuma بالنسبة لإطعام الكافر، بالنسبة هذا الزكاة ما يجوز إعطاء الزكاة ولا شيء من الأضحية هذه إلا خاصة بالفقراء. أما من حيث الإطعام الكافر يجوز لك أن تعطي شيء، يجوز. عبد الله بن عمر هذا من كبار العلماء التابعين، كلما ذبح رأس يعني ليس أضحية، يقول ابنه جاره كافر، يقول أعطيته الكافر شيء من المرق، أعطيته شيء من اللحم، وهكذا بالنسبة للصدقة. ولهذا قالوا الجار له ثلاثة حقوق، جار له حق واحد، وجار له حقين، وجار له ثلاثة حقوق. جارك هذا الكافر له حق المجورة، وجارك المسلم له حقين، حق الجوار وحق الإسلام، وجارك القريب له ثلاثة حقوق، حق الجوار وحق الإسلام وحق القرابة. وأما بالنسبة إعطاء الكافر صدقة يجوز، قال النبي صلى الله عليه وسلم كل ذي كبد رطب يعني أجر، يعني إذا أعطيت أي شخص حيوان إنسان غيره. قالوا أنه يحكى أن هنا مرة كانت مرأة تتصدق كل يوم، تندر صدقة الصباح، تندر أي شخص عند الباب تعطيه، إنسان حيوان. يوم من الأيام نزلت تريد تعطيه حد إنسان لم يوجد، فوجدت حيوان، يعني عزكم الله، ابن حيوان حمار يعني صغير، أعطته هذا الكسرة الحية. لما ماتت هذه المرأة الذي تغسلها المرأة، رأت هذه المرأة تبتسم وهي ميتة، تبتسم في ابتسام. هذه المغسلة سألتها، قالت لماذا هذا تبتسمين؟ أريد أن أرى رؤية لماذا سبب هذا الابتسام. فغسلت هذه المرأة وكفنت ودفنت، ثم بالليل رأتها، قالت لها لماذا هذا ابتسمتي وأنت ونحن نغسلك؟ قالت ابتسمت، إني لي صدقات كثيرة وكلهن أردنا أن يشفعنا، فسبقت الصدقة التي أعطيتها الحيوان هذا الصغير. Kalaulah kita bagi kepada orang kafir, kita berdoa adhiyah ataupun zakat itu tidak boleh. Korban yang wajib itu, kita nak kena bagi wajib itu, maka tidak boleh. Zakat kita nak bagi kepada orang kafir tak boleh, ataupun adhiyah korban kita nak bagi tak boleh. Tetapi kata beliau yang disebutkan sebelum tadi, kalau kita nak bagi makan ke orang kafir, kita nak bagi orang kafir dengan daging tadi, maka boleh. Kita nak buat jamuan dan sebagainya, itu untuk bagi kita bagi sedekah, maka boleh. Tetapi untuk yang difardukan kepada korban dan juga zakat, itu yang tak boleh.
Sebab kata tu apa kata beliau, ketika mana perang Zahabat dulu, jar ni, jiran-jiran ni ada tiga hak kata beliau. Jiran ada tiga hak, tiga jenis. Yang pertama, jiran, kita berjiran dengan orang kafir, maka kita wajib kepada kita hakul jiwar, iaitu hak kita berjiran, maka boleh kita beri sedekah orang kafir. Dan yang kedua, kalau kita berjiran dengan orang muslim, kata beliau ada dua hak. Yang pertama, hakul Islam, dan yang kedua, hak kita berjiran dan juga hak muslim, itu dua. Dan ketiga, kata beliau, kalaulah kita berjiran dengan gorobah kita, ahli beradik kita, maka ada tiga hak. Yang pertama, hak berjiran, kita kena tunaikan. Yang kedua, hak kita sesama Islam. Dan yang ketiga, kita kena tunaikan hak kita, gorobah-gorobah kita. Dan seterusnya, kata beliau, kata Syekh, ada satu kisah di Tarim, di Hadramaut, di sana, di negeri Yaman beliau. Ada seorang wanita, dia ni rajin sedekah, makruf lah, perempuan rajin sedekah kan. Dia rajin sedekah, tiap-tiap hari dia sedekah, jumpa orang dia sedekah, jumpa orang sedekah. Lepas pada tu, sampai satu hari, dia nak cari orang nak bagi sedekah, tak ada. Cari pergi sana, tak ada orang nak bagi sedekah. Dia sedih lah. Hari tu dia sedih, tak ada orang dia nak bagi sedekah. Lepas tu, dia jalan-jalan jumpa seekor himar kecil, kantai kecil. Himar lah, tak ada kat Malaysia kan. Ada kot, kat Yaman banyak lah himar. Kaldai kecil yang lapar. Terus perempuan ni bagi kat himar tu sekeping daripada roti, atas dasar niat dia nak sedekah macam-macam hari-hari sebelumnya. Selanjutnya, 2-3 hari lepas tu mati, meninggal si perempuan ni Dalam keadaan tersenyum. Orang yang basuh jenazah tadi, yang perempuan tadi basuh jenazah ni, dia heran, siapa tersenyum kan, menandakan benda yang baik. Lepas tu dia berdoa kepada Allah supaya dia melihat apa yang menyebabkan perempuan tadi tersenyum. Pada keesokannya, mimpi dan melihat bahawasanya, melihat berjumpa dengan si mayat tadi, perempuan tadi, dan bertanya si pemandi mayat tadi, kenapa kamu tersenyum ketika mereka mati? Dan kata beliau, saya tersenyum disebabkan sedekah saya yang terakhir, itu yang paling dapat syafaat, dapat pahala yang paling terbesar, iaitu sedekah kepada seekor haiwan, iaitu keldai. Alhamdulillah, dengan sebab dia bagi keldai ini, dia dapat pahala yang besar dan menyebabkan dia husnul khatimah. Hadirin, kalau ada yang soalan, nak bagi soalan ataupun boleh nak bagi soalan terus, boleh tanya terus ataupun tulis soalan. Tulis soalan yang berkaitan lah, berkaitan, jangan tanya macam yang tak berkaitan. Tanya berkaitan dengan korban ataupun tiga. Biar senang kita nak jawab, kita tanya benda-benda yang pelik nak jawab je lah. Soal tadi, ar-rajul alladhi 'alayhi dayn, hal yusallimu lahu ayyu rahim? الرجل الذي عليه دين يوسف له يضحي وعليه الزكاة أيضا. المعتمد أن حتى شخص عليه دين واجب عليه إخراج الزكاة ويوسف له أن يضحي، لأن الذي يسن له الضحية الذي يملك قدر يوم العيد وقدر 3 أيام أيام التشريك، هذا يجب عليه، ما هو شرط أن يكون غني كبير يم، وإن كان عليه دين. الدين هناك المسألة ألا هل يجوز شخص عليه دين ويخري زكاة أم لا، هذا خلاف المذهب. المعتمد في مذهب الإمام الشافعي أن الزكاة ما تمنع الدين، خلافا لبعض العلماء. هذا اسمه ابن زياد، ألف كتاب قرة عين، ما يجوز شخص عليه دين أن يتبرع، ها
هذا سؤال وقع بين الشيخ بن حير وابن زياد اليمني في حضرموت في الفتاوى الكبرى كثير سؤال عن هذا الموضوع. يعني واحد مثلا عليه ديون، هل يجوز له يتبرع يتصدق وهو عليه ديون؟ هل يجوز؟ قال المعتمد انه يجوز ان يتصدق، ويجب ايضا عليه الزكاه، عليه زكاه وعليه دين، يخرج الزكاه والدين. في قول عند بعض العلماء اذا كان شخص عليه دين تسقط عنه الزكاه، المعتمد ما تسقط عنه الزكاه. وايضا كذلك في قول ما يجوز للشخص الذي عليه دين ان يتبرع، المعتمد ايضا يجوز له التبرع وان كان عليه دين. ومثله كذلك هنا في الاضحيه يجوز الانسان ان يخرج الاضحيه. ليه؟ لان هذه الصدقات والخير هي من الاسباب التي تجلب الى الغناء، هي قد تكون السبب التي لبغاء دينه. Boleh tak seseorang kalau ada hutang dia nak buat korban? Boleh tak seseorang kalau ada hutang dia nak buat korban? Kata beliau dan dijawab oleh Syekh, dijawab oleh beliau, adain hutang ni tidak menghalang daripada kita untuk membayar zakat dan tidak menghalang kita untuk membuat korban. Boleh kita nak buat korban. Ya. Yang penting ada nafkah hari raya dan juga tiga hari tasyrik. Kalau ada nafkah tu, boleh kita buat korban. Dan sunat kita, kita buat korban. Dan perbahasan ini dibahaskan, kata beliau, di dalam Fatwa Kubra, perbahasan yang luas. Yang dibahas, yang diperbahaskan oleh Ibn Ziyad Al-Yamani dan juga Syekh Ibn Hajar. Ibn Ziyad, fi Qurratul Ain dalam kitab, beliau mengatakan, boleh. Syekh Ibn Ziyad Al-Yamani, seorang dari ulama Yaman, iaitu namanya Ibn Ziyad, mengatakan boleh kalau seseorang itu ada hutang, kita nak sedekah. Kalau seseorang itu ada hutang, dia nak sedekah, boleh tak? Kata Ibn Ziyad Al-Yamani mengatakan boleh. Kita walaupun kita ada hutang, kita nak sedekah, boleh. Di dalam fatwa kubra. Tetapi Syekh Ibn Hajar mengatakan tidak boleh. Kalau kita ada hutang, bayarlah hutang tu. Kan bayar, bagi sedekah apa lagi. Kan kata Ibn Hajar. Ini kaul ini boleh kita pakai nak ikut Syekh Ibn Ziyad mengatakan boleh, atau Syekh Ibn Hajar mengatakan tak boleh. Boleh kita menggunakan salah satu daripada kaul ini. Dan seterusnya, adakah hal tersebut zakah apabila kita bersedekah? Hal tersebut zakah apabila kita sedekah? Al-Mu'taman tidak jatuh. Adakah jatuh kewajipan kita untuk bayar zakat kalau kita bersedekah? Mu'taman, kata beliau, tidak jatuh. Kalau kita sedekah, tidak jatuh, tidak terlepas daripada kewajipan zakat ke atas kita walaupun kita sedekah. يجوز للجد أي عطف عن حفيده مع وجود الأب. الجد عن حفيده وعن أن الأب مع الولد يجوز له، لكن من ماله خاص. يجوز الجد أن يعق إذا كان من ماله الخاص، أما من مال الصبي ما يجوز. ومثله كذلك أن يضحي، يجوز الأب أن يضحي عن ابنه الصغير لكن من ماله، أما من مال الصبي ما يجوز. فالعقيقة هو يطالب بها الأب، ماشي مع الأب، يجوز بعدين الابن أن يعفى عن نفسه حتى ولو كان بعد البلوغ. سؤال seterusnya, boleh tak Tok Wan, saya panggil Tok Wan, boleh tak Tok Wan buat korban kat cucu dia, cucu sayangan dia, dia nak buat korban kat cucu sayangan dia. Sementara anak dia ada, ayah pada cucu tadi ada, masih ada. Boleh tak nak buat korban? Dan jawapannya, kata beliau, boleh bagi Tok Wan yang pengasih dan penyayang ni buat korban untuk cucu dia, tapi dengan syarat jangan guna duit cucu dia. Guna duit Tok Wan, ni nak ambil duit guna duit cucu kan, guna duit Tok Wan buat korban, boleh. Tapi dengan syarat wang yang dikeluarkan tu bukan wang anak tersebut. Dan kewajiban, kalaulah
korban ini kewajipan kau disunatkan kalau bagi si anak ayah dia buat korban, kalaulah tidak ada ayah tok wan dia boleh buat dan sebagainya. Soal dari al-udhiyah an al-mawt, hal yasih udhiyah an al-mawt? إذا كان ما يوصي ما يوصي. المعتمد الضحية ما توزي إلا إذا أوصى بها. هذه مسألة بدل من تبعونها. الوصية الضحية ما يوز أن يضحي بها إلا إذا أوصى بها. إذا ما أوصى ما يوز الضحية بها. بخلاف الحج، الحج عندهم في حجة الإسلام هو حجة التطوع. حجة الإسلام هذا الذي واجب عليك الحج، هذا يصح شخص أن يحج عنك ولو بغير إذنك إذا كان حجة له حجة إسلام. أما إذا كان غير حجة الإسلام تطوع ما يجوز إلا بالوصية. هذه مسألة الحج. أما مسألة الإضحية لا بد من الوصية بالإضحية. فإذا لم يوصي ما يجوز. ومثل كذلك في الحياة، إذا كان شخص ما أذلك يجوز أن توكل شخص يحج يضحي عنك ويعتبر كأنك القرض. إذا قلت واحد مثلا ضحي عني بأضحية كذا وكذا يعتبر كأنه أقرضك. نعم إذا كان شخص هو تبرع من نفسه يجوز أن يضحي عن شخص بإذنه. يعني تارة شخص مثلا واحد عزيز عليك، مدرسك، شيخك، أنت قلت له أريدك الآن تضحي عني، هذا يجوز لك أن يضحي عنك. وتارة ناشي علاقة بينك وبينه رجل أجنبي قلت له يا فلان ضحي عنه، هذا كأنه أقرضك فلوس وايب بعدين تعطيه فلوس له حق الضحية. هذا إذا كان ما قصد منه القرض. وأما إذا قصد منه التبرع يكفي إنسان يضحي عن شخص، يعني الحي والميت ما يجوز أن يضحي عن الحي إلا بإذنه، ولا يجوز الحي التضحية عن الميت إلا بالوصية. خلاف هناك الحج الوايب والحج المندوب. الحج الوايب يصح الحج عنه حتى وإن لم يوصي. ليه؟ لأن حكمك ما حكم الدين. الدين هذا والحج يجوز الإنسان أن يقضي دينه وإن لم ترضى. عليك دين عند صاحب دكان يا واحد يسدده، صحيح؟ واحد مثلا ما حج حجة فقير كان في حياته، واحد غني تبرع حج عنه صحيح. الحج ثاني مرة ما يصح إلا بالإذن، إما بالوصية أو بالإذن الشخص. أما العقيقة أما الضحية ما تجزي عن الميت إلا بالوصية. مسألة سوسنيا بوليه قربان كان orang bagi orang yang telah meninggal. Bolehlah kita berkorban bagi orang yang telah meninggal tanpa berwasiat, tanpa ada wasiat. Jawapan beliau, beliau mengatakan tidak boleh kita buat korban kepada orang yang telah mati jika tidak ada wasiat. Kalau ada wasiat bolehlah katakan. Berbeza hukum korban berbeza dengan hukum haji. Hukum haji berbeza dengan hukum korban. Hukum haji, jika haji Islam, kita ayah kita, mak kita dah meninggal, belum lagi menunaikan haji Islam, boleh tak kita buat tanpa ada wasiat, tanpa ada izin? Boleh kita buat walaupun tak ada izin. Tapi itu disyaratkan haji Islam. Haji wajib. Boleh kita melakukan walaupun tanpa dapat izinan selepas ayah atau mak kita meninggal dunia. Itu kalau haji Islam. Tapi kalau haji tertawuk, haji sunat, maka kita kena dapat izin daripada wali ataupun yang telah mati ataupun dapat wasiat, baru kita boleh buat haji sunat bagi orang yang telah mati. Hukum dia bagi yang hukum yang haji Islam, kita haji wajib, masih apa boleh kita buat tanpa dapat izin si wali, tanpa dapat izin bagi seorang yang si mati tadi, tidak perlu wasiat pun boleh kita buat haji. Kata beliau, hukum dia macam hukum kita berhutang. Hukum kita ada seorang hutang, kita nak bayar hutang ke orang lain, boleh? Orang lain berhutang, kita nak pergi bayar ke, nak tolong pergi bayar ke dia, boleh? Tak ada masalah. Hukum dia sama macam hukum Hajatul Islam, kata beliau. Ada penampil
إلى السنة أي يعطى عن الفولاد بشاتين. ولكن لا يستطيع لا يقدر أي يفعل الشاتين يفعل الشاة أولا ولكن يؤدي الشاتين إلى وقت آخر عليه. ممكن أن الفاصل بينها ممكن أن يعد لأنه الوقت وقت العقيقة ما له نهاية ممكن من البلوء من الولادة إلى ما لا نهاية ما له زمن ينتهي فيه ممكن مثلا شخص أول بدايته فقير بعدين لم يعق عنه والده كبر الولد حتى وصل 20 سنة يجوز له أن يعق عن نفسه فلو مثلا قدر على شيء يفعله ثم يجوز له أن يفعل الشيء الثاني إن قدر. Soalan seterusnya, kalaulah kita boleh buat korban sekong je, buat akikah sekong, kita tak mampu nak buat rekor. Hukum bagi seorang lelaki yang perempuan yang utama, yang bagi lelaki sekong, sunat dua ekor, tapi yang wajibnya sekong, perempuan pun sekong, begitu juga. Boleh tak kita nak buat sekong? Lepas tu kita nak buat sekong lagi lepas ni bila kaya sikit bila ada duit sikit kan. Kata Syekh, boleh ke kita nak buat? Jawapannya boleh kita nak buat akikah bagi ada selang sekali, bagi ada apa? Hari ni kita buat akikah. Lepas tu biar tu kaya sikit dapat hujung bulan nanti baru dapat gaji pula buat pula. Boleh kata beliau ada fasil. Sebab apa akikah ni sepanjang umur. سؤال ثاني هل يشترط ذلك أن يكون ذكرا؟ لا يكون أنثى ما يشترط أن يكون ذكر ممكن يكون أنثى بشرط أن يكون مسلم يعني مسلم الكافر ما يذبحه إلا إذا كان كتابيا صح أما المسلم يذبحه سواء كان ذكر أو أنثى النساء هنا ما يذبحن لكن هناك عندنا في اليمن أهل البادية تذبح حتى جمل أهل البوادي الجوز لكن الأولى أن يكون الذكر. Maksudnya boleh tak orang perempuan nak sembelih korban? Bukan dia yang sendiri jadi menyembelih. Bukan dia nak wakil tak? Dia sendiri nak menyembelih. Boleh tak? Kalau disyaratkan lelaki yang boleh sembelih. Jawab oleh Syekh kata beliau. Boleh. Kalau orang perempuan kalau kuat sikit boleh lah sembelih kan? Itu kat terkejut dia orang. Boleh lah sembelih lah. Boleh. Kalau yang lebih elok bagi lah lelaki sebelah kan. Lebih elok dengan tengok kan. Lepas tu, yang tak bolehnya, kalau sebab disyaratkan sembelih ni penyembelih, syarat penyembelih adalah orang Islam. Tak kira ada lelaki ataupun perempuan. Berbeza kalau orang kafir yang sembelih. Orang kafir yang sembelih itu yang tidak boleh. Ishtara bakara, lakin sama mu'ajjal. Hal yasahu. كيف؟ هاي السمنة؟ اشترى بقرة. ولكن السمنة مؤجل إذا يوز الإنسان يقول والله في عون المرء ما كان الشخص في عون أخيه. يقول الله سبحانه وتعالى والله في عون المرء ما زال العون في عون أخيه. قال يوز الإنسان مثلا يقترض مال ليلة الضحية ما في شيء. الثواب صحيح. ويوز هذا للمقرض لأن المقرض له أجر. لو أجل القرض هو ثواب عظيم إذا كان شخص يقرض ناس حتى وإن كان هذا مبلغ الأضحية لم يسددهم مثلا أخذوا دين يوزله لكن هو ما يجب عليه لكن لو فعل إيش حكمه الضحية يوز وهذا الإنسان حتى الفقير الذي شخص مثلا ما يملك شيء يوزله أن يستقرض ويضحي وضحيته صحيحة لكن من حيث التكليف الإنسان لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ولكن لو شخص مثلا قال أنا بأتبرع لك بأجعل لك أضحية يصح كان واحد من أغنياء حضرموت هكذا كما واحد من الصحابة رضي الله عنه عمل مثله قال هذا غني هو كبير في اليمن وينزل السوق آخر الوقت في السوق يشوف مثلا واحد من عنده جاي واحد منهم غنمة لم تباع واحد منهم حطب واحد منهم سامان ما أحد اشترى منه يشتري البضاعة هذه كلها ويعطيهم فلوس وهو معه بضاعة في البيت يقول لك هؤلاء محتاجين
أظن كان واحد من الصحابة هكذا، الأطفال الذين يحملون الطيور، طيور صغيرة يشتريها منهم ويعطيهم فلوس ويتركها بالبضاعة. هكذا كانت رحمة الله بالمسلمين، يقولوا الله ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Sebenarnya soalan sebenarnya, boleh tak kita hutang, kita hutang nak buat korban, kita berhutang untuk buat buat korban. Jawapannya kata beliau, kita bila kita berhutang dah jadi milik kita dah duit tu, maka bolehlah kita buat korban sebab jadi milik kita. Yang penting syarat dia ada kemampuan boleh menampung kemaluan hari pertama raya dan tiga hari tashrik. Kalau ada duit tu walaupun dengan berhutang, maka disunat juga kita buat korban. Sebab apa? Orang yang bagi hutang tu mendapat pahala, kan? Orang yang bagi hutang dapat pahala, dan orang yang buat korban tadi pun dapat pahala. Sebab apa? Wallahu fi auni al-abdi ma dama fi auni al-akhi. Allah Ta'ala bersama orang yang menolong orang ni, sentiasa Allah bersama beliau selagi mana dia tu menolong orang. Dan kisah, ada satu kisah kata beliau, para sahabat ini keluar ke dalam pasar, tujuan dia nak tolong orang yang penjual-penjual ni, tengok yang mana tak laku, yang tak laku, yang tak laku, dia beli. Ada seorang ni jual burung, dia tengok tak laku, sahabat ni pergi beli burung tadi. Tujuan dia pun nak bantu orang sahabat penjual tadi. Lepas dia beli, dia bagi duit, dia lepas. Dia bagi duit ke orang tu, dia lepas. Sebab tujuan apa? Dia nak tolong orang yang penjual tadi. Soal lagi, mungkin. Kenal lagi ke beli? Soal lagi. هات السؤال. قليلا الآن نتكلم على العقيقة. أظن مسائل الأضاحي، العقيقة لها سنن. أولا قالوا سنة شخص، ثم هذا سميت عقيقة قالوا تفاؤلا بأن يكون هذا الابن يخري منه العقوق. وقال بعض العلماء الشخص الأب الذي لم يعق عن ابنه لا يشفعان له يوم القيامة، وهو فضلها عظيم. وكثير النبي صلى الله عليه وسلم أمر بأن يعق عن الغلام شاتان والأنثى شاة. قال أول مولود، كيف الطريقة العمل السنة النبوي عندما شخص يأتي له مولود؟ أولا ما يخري الولد سنة أن يؤذن في إذنه اليمنى 7 مرات وأن يدين في الأخرى 7 مرات. لماذا؟ لأن الطفل يسمع أول ما يسرق سمعه ذكر الله سبحانه وتعالى. وأيضا كذلك يسنوا ليه يوم السابع يعقى عنه، يوم السابع يعقى، أو يوم 14 أو يوم 21، يعني كل زمن بين السابع سابع سابع. فيوم السابع قالوا هذا يعقى عنه، وسنة إزالة الشعر هذا الذي على رأسه، ويتصدق بوزنه ذهبا أو فضة. وأيضا يوم الولادة سنة أن يحنك الصبي بتمرا، وكيفية التحنيك أن يمضغ هذا الصالح أو الولي أو العالم أو الخير، ثم يضع هذا التمر، ولا بد من الصبي أن يسرط قليل ولو حتى قليل جدا. قالوا لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ريق المؤمن شفاء، ريق المؤمن حتى العاصي ريقه شفاء. ليه؟ لأنه يذكر الله، يقرأ القرآن. وريق العالم، فكيف بريق العالم؟ بريق الصالح، بريق شخص من أهل البيت، كله يزداد أجرا. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم كلهم الصحابة الذين خلقوا في عصره كلهم حنكهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Perbahasan tentang akikah dan disebutkan oleh Syekh, kenapa kita buat akikah dan juga tidak memotong tulang-tulang apabila kita melakukan akikah, supaya apa? Sebagai tafa'ulan, sebagai rasa, sebagai tafa'ulan, sebagai
kepada ayah mak. Dan juga apabila kita melakukan korban ini, kata beliau, moga akan dapat pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagi ibu ayah yang tidak melakukan korban kepada anak-anak, maka di akhirat nanti tidak mendapat syafaat bagi anak tersebut. Bagi ayah yang tersebut tidak mendapat syafaat daripada anak tersebut sebab tidak buat korban buat anak-anak dia. Dan seterusnya, bagi kata Syekh, disunatkan ketika mana dari selepas lahir, apakah yang disunatkan, kata beliau, disunatkan kita mengazan dan juga iqamah 7 kali 7 hari. Dan kita azan sebelah kanan, kita iqamah sebelah kiri, kata beliau. Dan seterusnya, ketika mana bayi tadi berumur 7 hari, maka disunatkan kita buat akikah. Kalau tak boleh buat 7 hari, hari ke 7 buat hari ke 14. Kalau tak boleh buat hari ke 14, buat hari ke 21. Itu kalau disunatkan kita buat akikah hari-hari, turutan-turutan hari. Maka dengan itu, kita boleh buat 7 hari ke 7, ataupun hari ke 14, ataupun hari ke 21. Dan seterusnya, kata beliau, apabila anak tadi yang kecil tadi, bila dilahirkan, kita potong rambut dia. Rambut dia sikit je, kan? Bila rambut yang kita potong rambut dia sikit, rambut, lepas tu kita timbang. Kita timbang, kita sedekah sekadar wazan, kita sedekah wazan zahab ataupun fitrah. Kita sedekah dengan kadar taik timbangan rambut dia tadi, rambut anak kecil tadi. Dan seterusnya, kata beliau juga, disunatkan juga tahnik bagi seseorang anak yang kecil. Bagi tahnik kepada anak kecil. Tahnik ni belah mulut. Kalau di Kedah bagi belah mulut. Sini belah mulut juga. Belah mulut kita bagi manisan atau mentamar kepada mulut dia. Supaya apa? Yang paling tidak kita kena bagi anak tadi makan juga sikit. Sebagai tanda tahnik, sebagai tanda belah mulut. Sebab apa, kata beliau, ada riqul mukmin syifa, kata beliau. Air liur orang mukmin ni adalah syifa. Itu mukmin. Tambah lagi lah kalau orang tu orang yang alim, kita bagi orang alim, bagi belah mulut. Lepas tu orang yang salih, bagi tolong belah mulut. Sebab apa? Air liur mereka ini adalah syifa, iaitu penyembuh. Dan juga lebih-lebih lagi lah kalau kita bagi kat macam ahli keluarga besar Nabi Muhammad SAW. Kita bagi kat dia, suruh dia buat belah mulut anak kita. Lagilah dapat barakah. Sebab apa? Para sahabat, kata beliau, para sahabat dulu, ketika mana lahir, Nabi yang belah mulut. Nabi yang belah mulut ambil tamar, belah mulut kepada para sahabat. Itu yang menyebabkan keberkatan kehidupan di dalam kehidupan kita. Thumma aizan العقيقة يطالب بها ولي الصبي الذي ينفق عليه، إما الأب أو الجد أو الوصي، هذا يقولون ولي الصبي. ولي الصبي الأب والجد ثم الوصي. الأم ما تكون ولية إلا في قول مقابل أصح، في المنهاج تكون ولية عن هذا الصبي، ويجوز تقليدها أن تكون الأم وصية عند بعض العلماء، تكون مقام الأب والجد، لكنها بعد من؟ بعد الأب، بعد الجد. ولكن المعتمد الأم ما تلي الولاية الصبي إلا الوصي أو الحاكم يجعل شخص إذا كان فقد الأب والجد. على كل حال، أن الذي يطالب بهذه العقيقة هو الولي. إذا كان ما عنده شيء فلوس لهذه العقيقة، يوزر الابن إذا بلغ أن يخرج العقيقة هذه ويعقى عن نفسه، ومدتها طويلة. كذلك أيضا العقيقة يسن أن يخريها، أن يتصدق منها. الأفضل أن يتصدق بمطبوخ وأن يوضع له شيء حلو. أما الضحية ما يوز طبخها، ويوز أن يتصدق بني، لكن الأفضل أن يتصدق بمطبوخ ويستصحب معه شيء من الحلو. كل هذا تفاؤلا بهذا الولد. وأيضا قالوا لا يكسر شيء من عظم الضحية، ينبغي أن تصدق برجل كاملة. قالوا أيضا تفاؤلا بهذا الولد. كل هذا من باب التفاؤل. وعلى كل حال، لو تصدق بأي قليل من اللحم نيا أو نايح يجوز، لكن الأفضل هذه الكثير التي وردت عن أكثر أهل العلم. كذلك كتب اليوم الشيخ yang dituntut untuk mengerjakan korban ini siapa, yang dituntut untuk mengerjakan korban bagi si anak tadi adalah ayah ataupun tuan dia.
Kemudian kalau tak ada ayah dan tok wan dia, maka berpindah kepada wasiat, pewasi, iaitu pewasian. Ataupun kalau tidak ada wasiat, iaitu hakim, hakim di dalam kawasan. Dan persoalannya, adakah om ini bila mana ayah dan tok wan tak ada ni, om ni mak dia tu boleh dah nak buat korban ke anak dia? Kan, boleh tak mak dia nak buat? Kata Syekh, boleh kita buat bagi mak tadi kalau ayah dan suami dia tak ada, tok wan kepada si anak tadi tak ada, maka muktamadnya ibu tidak menjadi wali dan tidak dituntut untuk melakukan korban. Tetapi munggu bila asah, kata beliau, pendapat yang kedua juga kuat. Pendapat yang kedua mengatakan mak ini menggantikan tempat ayah ataupun tok wan dan si anak cucu tadi. Boleh si mak dia melakukan korban untuk, maka berpindah kepada mak dia. Nah, itu pendapat yang munggu bila asah. Dan apabila mak ayah tidak melakukan korban ini, maka dia sendirilah buat nanti. Bila dia besar, dia buat sendiri. Bila dia ada duit sikit, dia buat korban untuk dia sendiri. Kalau ayah mak dia tak buat. Dan sebenarnya, sunat bagi buat kita buat akikah ni, akikah tadi, boleh dia buat sendiri. Bila dia besar nanti, dia buat akikah sendiri. Dan juga apabila kita buat akikah ni, kata beliau, kita masak mana-mana. Kita buat masak putih ke, masak kayu ke, masak kicap ke kan. Boleh benda-benda yang benar yang masuk mana kan. Dan seterusnya sebagai sempena untuk semoga anak tadi membesar dengan keadaan baik dan keadaan baik dan taat kepada mak ayah. Dan juga sama juga masalah dia, kalau kita buat akikah, kita masak jangan patah-patahkan tulang dia, sebagai apa, sempena supaya dia besar nanti tidak menjadi kehidupan dia tu menjadi kehidupan yang sempurna baik dan taati Allah Subhanahu wa taala. كذلك هذه مسائل كثيرة وتعلق بالأضاحي والعقيقة، كثير مسائل لكن الوقت ضيق. كذلك أيضا يسن، نحن أعطيناكم أهم الأشياء، كذلك يسن أيضا في الصبي إذا كان بلغ 7 سنين أن يختن، أن يختن لو كان ذكر أم أنثى. ولكن إذا كان أطال، أما إذا كان هذا الصبي عنده مريض أو لا يستطيع الختان يوم 7، كلما تأخر الختان كلما كان له أصلح. كذلك أيضا قالوا إن الأضحية هذه والعقيقة، الأضحية لو شخص أعطاها غني أهدى له شيء من الأضحية، الفقير أول استلمها، استلم إنما تجوز للفقراء. أعطينا فقير مثلا كيلوين لحم من الأضحية، قام الفقير مثلا أهداها لغني، أهداها لغني، قالوا ما يملكها الغني، يجوز له يبيعها، أما ممكن يعطيها واحد يتصدق عليه. بخلاف هنا العقيقة لو أهداها الفقير للغني يملكها الغني ملك تام، ويجوز أن يعتاض عنها. كذلك أيضا يسن للطفل أن يرش بشيء من الزعفران قليل من الطيب. قالوا كان زمان في الجاهلية إذا ذبح الحيوان يلطخ بالدم، فلهذا الإسلام يا نفع عن هذا له، عن هذه العادة القديمة، وأبدلها أن يرش بالزعفران. وكذلك أيضا من استحبات الصبي أن يسميه باسم حسن، هو باسم يعني فيه تفاؤل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يحب الأسماء، وأفضل الأسماء ما عبد اسم محمد، أسماء النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله، قال ما عبد عبد الرحمن عبد فلان، هذا من أسامي الحسنة، لأن كثير من الصحابة أسلموا وأساميهم مزعجة. يا النبي صلى الله عليه وسلم أبدل أساميهم بأسماء حسنة. كل هذا العمل العجيقة لما يكون تعق إنسان على الإبن يخري إن شاء الله يكون بارا بوالديه، وهذا السنة الذي أمر النبي صلى الله عليه وسلم، إذا اتبع شخص لا شك أن هذا الولد يخرج صالح خير. Dan sunat-sunat yang disunatkan juga bagi si ayah dan ibu bagi anak tadi ketika mana umur 7 tahun, anak tadi kita sunat kan, semua sunat lakukan bani kan. Dan sunat bagi si ayah untuk menyunatkan si anak tadi, lelaki ataupun perempuan, setakat mana tengoklah. Kalau dia kuat, dia mampu ketika mana dah 7 tahun tu dia mampu untuk kita buat sunat, maka kita sunatkan dia. Dan kalau tak mampu, tangguhkan sikit.
tangguhkan sikit, bagi tua sikit kan. Bawa dia tahan nak sunat tu, bawa kita sunat kan. Tapi bermula 7 tahun maka kita boleh sunat dah. Dan seterusnya Adhiyah kata beliau, ketika mahal Adhiyah ataupun Akhikah fakir, kalaulah Adhiyah ni kita bagi kepada fakir, fukara, misalkan kita bagi lagi korban kepada fakir miskin. Fakir miskin ni dia pergi bagi pula kat orang kaya kan, dia pergi bagi balik kat orang kaya. Orang fakir miskin tadi dia dapat daging korban, lepas tu dia ni baik sangat, dia pergi bagi pula kat orang kaya. Adakah orang kaya tadi boleh jual tak daging tadi? Maka tidak boleh. Sebab apa? Daging adhiyah ni tidak akan menjadi hak milik kepada orang kaya. Tidak boleh menjadi hak milik. Kalau bagi kat orang kaya ni untuk makan boleh, dia nak buat jual tak boleh. Berbeza dengan daging akikah kata beliau. Kalau daging akikah ni, kalau kita bagi daging akikah kepada fuqara, kepada fakir miskin, maka fakir miskin tu kalau dia bagi kat orang kaya pun, orang kaya tu boleh jual. Sebab apa? Akikah ini berpindah milik kepada orang kaya. Kalau daging akikah berpindah milik kepada orang kaya, maka orang kaya tadi boleh buat jual. Dan sunat-sunat yang seterusnya kata beliau, sumbuklah kat anak tadi, za'faran. Dekat lembu yang kita buat adhiyah tadi, kita korban, yang kita buat korban tadi, kita semua za'faran. Za'faran ni wangi-wangian lah. Bagi dia, apa dia, bagi-wanginya sikit, minyak wangi. Sebab apa kita nak buat perbezaan antara adah kadimah, adah yang dulu, orang-orang dulu, yang jahiliah dulu, zaman jahiliah, sebelum Islam. Mereka bila buat korban, mereka semua darah, sapu darah dekat daging korban tadi, lembu tadi. Maka kita nak buat perbezaan antara adah jahiliah, maka disunatkan bagi kita untuk meletakkan bau wangi-wangian kepada daging korban tadi. Dan sunat yang seterusnya kata beliau, eloklah bagi mak ayah ni bagi nama yang elok kan, ma'ubida contohnya Abdul Rahman, Abdul Rahim, yang ada permulaan dengan Abdul, hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa berlaku di dalam zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dulu, pernah banyak sahabat bernama Abdul Manaf, Abdul Uzza, maka diubah kepada nama yang baik, kepada nama yang baik. Supaya tafa'ulan, sebab sebenar dengan nama ini maka dia akan jadi elok. Selepas insya-Allah dengan nama yang baik maka dia akan jadi elok, kehidupan dia akan menjadi taat dan semuanya akan, kehidupan dia akan menjadi baik dalam kehidupan beliau. Dan faedah yang melakukan akikah ini juga kata beliau, supaya apa, nanti apabila kita buat akikah ini maka akan dapat, si anak-anak dia akan mentaati bapa, supaya sebenar kita dapat mentaati bapa dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhir ma takallam alaih an hadha al-aqidah idha kan mathalan al-ibn ma ba'daha aw mathalan الأب ما فعلها يوزر الأم أن تعقى عن له عن يوزر الأمهات أن تعقى عن أبنائها. قال حتى والعياذ بالله حتى بنت الزنا يوزر لها أن يعقى الأم، لكن سنة لها سترها. ثم المسألة الأخيرة وإن كان وقت عليه في مطلنا ما يتعلق بالأضحية، قلنا لها شاتان، الشاتان دي سنة لها حكمها حكم الأضحية، لها سنتان دخلت لها في الثالثة، والغلام له والبنت لها شاه. وكذلك أيضا هنا يجي أن يكون مثلا 7 أنفار يريدون أن يعقون عن أولادهم، يأتون بقرة أو جمل سنه 5 سنين أو بقرة سنها 2 سنين تيجي عن 7 أنفار في العقيقة. ويمكن مثلا شخص يكون عنده شاه وجزء منه وسبع في بقرة أو سبع في جمل. هذا ما يتعلق بالعقيقة باختصار وعن الأضحية، وأيضا في مسائل كثيرة ما ذكرناها لضيق الوقت. Maksudnya kata beliau boleh bagi pendapat yang mengatakan ibu itu menggantikan bagi akikah dan juga adhiyah bagi ibu, walaupun anak tadi daripada anak zina, boleh bagi si ibu tadi melakukan adhiyah juga akikah. Bagi pendapat yang mengatakan boleh. Dan sebenarnya bagi lelaki kata beliau, kita buat akikah syatan 2 ekor kambing, itu disunatkan 2 ekor, tapi halal agar 1 ekor. Dan juga bagi perempuan disunatkan 1 ekor dah cukup.
bagi lelaki dua ekor disunatkan, tapi cukup dengan seekor. Dan kata beliau boleh bagi tujuh bahagian di dalam kambing, dalam lembu dan juga dalam unta, boleh bahagi-bahagi akikah sekali dengan abliyah dan sebagainya dalam tujuh-tujuh bahagian itu. نسأل الله سبحانه وتعالى ذكرنا الضحية وذكرنا العقيقة نسأل الله سبحانه وتعالى أي على أولادكم بارين شكرا الله تعالى menjadikan anak kita dengan sebab disebabkan oleh hatinya korban dan juga juga tadi menjadikan anak kita itu taat kepada kita dan juga patuh kepada Subhanallah سبحانه وتعالى كما نسأل الله سبحانه وتعالى عندما ذكرنا الضحية يبلغكم حي بيت الله الحرام وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم شكرا الله menyampaikan ajar kita untuk pergi haji dan juga umrah. Kemudian semoga Allah Subhanahu wa taala ibarak lauladukum wa faqahum ad-din. Dan semoga Allah memberikan anak kita yang orang yang faqih dan ulama ulama yang saleh. Kemudian semoga Allah Subhanahu wa taala irbihum tarbiyah hasanah diniyah. Dan semoga Allah menjadikan kita anak-anak kita menjadi tarbiyah dan pendidikan yang agama. Kemudian semoga Allah Subhanahu wa taala man kana minkum مريضا نسأل الله سبحانه وتعالى يشفيه. Semoga bagi Allah bagi mereka yang ada sakit, semoga Allah akan menyembuhkan penyakit mereka. نسأل الله سبحانه وتعالى من كان منكم محتايا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقه رزق حلال مبارك. Dan semoga Allah memberikan rezeki bagi mereka yang kekurangan rezeki, rezeki halal. كمان نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطول أعماركم في طاعة الله ورسوله. Semoga Allah memanjangkan umur kita di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. كمان نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لأولادكم زوجات مباركات صالحين. Dan semoga Allah memberikan menjadikan anak kita zaujah dan juga istri dan juga suami suami yang saleh dan saleh dan saleh. كمان نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لبناتكم وغيرهم زوجاء صالحين مباركين. Dan semoga Allah menjadikan anak-anak istri suami kepada anak-anak perempuan kita suami yang saleh dan juga taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kama nasal Allah Subhanahu wa taala an yafikum syarr al-mudhiin wa at-taghin. Dan semoga Allah menjauhkan kita daripada daripada kekacauan dan daripada penyakit dan sebagainya. Kama nasal Allah Subhanahu wa taala yaj'al hadha al-balada aminan mustaqarra. Dan semoga menjadikan tempat ini tempat yang aman dan bahagia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala yarfa' ankum al-fasad wal bala. Dan semoga Allah mengangkat daripada berlakunya maksiat dan juga bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala yaj'alkum mahbubin li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yahsyurkum fi zamratihi. Dan semoga Allah menjadikan kita daripada kalangan-kalangan yang mencintai Nabi dan membangunkan di hari mahsyar nanti bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala la yahrumkum ru'yatuhu fid dunya ولا في الآخرة أن لا يحرمكم في الدنيا والآخرة كما نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل الدعانا ويعطينا ما طلبنا والعفو منكم الفاتحة semoga Allah Ta'ala mengabulkan doa kita semua dan dapat menjadikan kita daripada hamba-hamba yang dikabulkan doa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menyukum jalan أنا أقول على نياتكم إن شاء الله نجيزكم في قراءة أول هذه الكتب وقراءة هذه السفينة وكل كتب الفقه كما جازونا مشايخنا في ذلك كما نجيزكم أيضا في قراءة الأوراد وخاصة ورد الإمام الحداد بعد الصبح وورد الإمام السكران وورد الإمام الشيخ أبو بكر بن سالم وورد الإمام النووي هؤلاء أوراد تحفظ الإنسان من الأمراض والحوادث والحسد وكل شيء فيقولون بالمثل من ليس له ورد فهو قرد فالإنسان أول الصباح ينبغي أن يستعيد كما هو عمل الحضرموت كل وقته وكذلك ميزكم في راتب الإمام الحداد بين المغرب والعشاء هكذا وراتب العطاس كل هذه أيزناكم في هذا لأن راتب الرواتب هذه لها سر سر قال حتى البلد تحفظ والجيران يكفون شر الجن وشر الإن شر الحاسدين فيها منافع ما تقدر تحصيها بسبب الآيات والتعاويذ الذي فيها أجزناكم في هذا الأوراد وأجزناكم في كل ما يقربكم إلى الله
كما أيدناكم أيضا في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة وقراءة سورة الكهف وقراءة سورة طه قبل الفجر وقراءة سورة الواقعة بعد الفجر وبعد العصر وقراءة سورة تبارك عند النوم وقراءة سورة السيدة وتبارك في الركعة الأخيرة كما أجزناكم في الأذكار والأوراد وكل ما يقربكم إلى الله وطلب العلم والتعليم والإفادة أجزناكم بما كما يزونا مشايخ شيخنا في ذلك وَبِاللَّهِ مِنْكُمُ الْإِجَازَةِ